Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat pagi kepada kita semua. So saya harap uh, kita semua berada dalam keadaan sihat sejahtera walafiat eh. Uh, mudah-mudahan walaupun dalam keadaan COVID-19 ni uh, kita dapat jaga jarak, jaga SOP dan sebagainya supaya kita sentiasa dalam keadaan sihat sejahtera. Kebaik okay, terima kasih saya ucapkan sekali lagi kepada anda semua. Yang sudi hadir kepada event ini Ini ha, antara event pertama untuk kami um, Hari itu kita buat soft launch saja untuk Hibiscus Sense Ini ha, kita nak buat satu live event Nak memperkenalkan apa itu Hibiscus Sense kepada semua ha, Jadi untuk tidak uh, orang kata apa uh, Mengenali apa produk sahaja uh, Saya bawakan uh, Saya punya sifu ni Iaitu Tuan Haji Kamarul Zaman untuk berkongsi tentang apa itu Internet of Things Yang mana sebenarnya uh, saya sendiri dah pun uh, ramai yang kena saya buat training Internet of Things Sejak tahun 2015 uh, Tapi saya banyak dalam bidang teknikal Bila saya jumpa Tuan Haji Kamarul Zaman, uh, saya nampak IOT ni ruang lingkupnya Saya memang dah tahu lingkup IOT tu besar tapi rupanya lagi besar Lagi besar manfaat dia So sebelum kita mulakan, ada baiknya kita mulakan dengan Umur Kitab Al-Fatihah Daita event kita adalah Malaysia IoT Board hibiscus sense, kita akan perkenalkan apa itu hibiscus sense ni mungkin ada yang daripada rakan-rakan kita nampak dalam website website ada nampak dalam website citron, nampak dalam website shopee ada dijual hibiscus sense tapi mungkin masih um, tidak tahu apa itu hibiscus sense dan macam mana dia boleh bantu kita dalam project-project internet of things Sebenarnya okay, dalam sesi live kita pada hari ini sebenarnya ada tiga sesi iaitu yang pertama Internet of Things and high Sense yang ini oleh uh, Tuan KJ. Nanti Tuan KJ akan bercerita tentang lebih lanjut apa itu IoT, uh, macam mana apa sejarah dan sebagainyalah, macam mana manfaat dia kepada kita semua. Kemudian uh, selepas sesi uh, Internet of Things yang pertama uh, barulah akan masuk sesi kedua yang itu saya akan buat demo Uh, live demonstration untuk hibiscus sense hibiscus sense uh, menggunakan arduino kemudian kita akan gunakan uh, favorite iot platform untuk kita hantar data kepada favorite kemudian kita akan hantar juga data kepada aplikasi bling nanti saya akan sharekan saya akan share dua qr code nanti untuk semua uh, boleh cuba Uh, boleh experience dengan smartphone masing-masing, boleh tengok data tersebut atas smartphone masing-masing. So kita ada bling, ha, cumanya nanti kena install aplikasi bling untuk favorite tak perlu install. Uh, scan je QR code nanti terus nampak dia punya dashboard. Okay, dan yang ketiga, ni ramai yang kita tunggu-tunggu, iaitu sesi live contest kita. Ada question uh, apa ni, live contest, nanti saya akan bagi tahu macam mana contest itu akan berlangsung. Dan akan dapat setiap kita akan pilih tiga pemenang dan daripada tiga pemenang itu ketiga-tiganya akan terima RM50 voucher shopping di MyWinO yang kedua dia akan terima voucher Favorite okay untuk beginner account kemudian yang ketiga akan terima buku tulisan Tuan Haji Kamaruzaman Okay baik. Saya harap uh, semua pun nampak dan kita punya live session akan berlangsung uh, sehingga pukul 12 tengah hari nanti. Okey, saya harap semua boleh duduk dalam keadaan selesa. Duduk dalam keadaan selesa. Uh, tenang Tenangkan diri. Hari ini uh, tiada apa-apa training. InsyaAllah uh, dalam masa akan datang nanti saya akan share training-training berkaitan dengan Internet of Things. Okay baik. Tuan Haji Kamaruz, Tuan Haji KJ. Dah boleh? Ya. Okey. Okey untuk tu okay, okay. Uh, tidak melengahkan masa lagi. Izinkan saya share slide jelah. Okey. Saya serahkan uh, majlis ini kepada Tuan Haji Kamaruzaman Jahidin. Okey, uh, masih Arifin, uh, izinkan saya share slide sen. Okey. Tuan. Okey, sudah. Okey. Okey. Dapat tengok slide saya eh? Nampak, nampak. Hmm. Alright, okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum semua. Selamat sejahtera. Selamat pagi. Uh, salam PKP 2.5 lah. Harap-harap <laughs> <laughs> 4 April March kita dah Harap-harap <laughs> 4 April March ni kita dah boleh run the business as usual. Uh, I think vaccine is on the way pun dah sampai. Ada dah sampai, ada belum sampai. Uh, but still the best vaccine is our, kita jaga kita punya penjarakan sosial dan sebagainya lah. Jadi terima kasih juga saya ucapkan kepada tim Fevriot eh Dr Mazlan saya nampak dekat dalam dalam ni Dr Mazlan ada uh, uh, Zura ada dan lain-lain dan ada juga yang saya kenal dalam ni uh, coach saya pun ada tim saya pun ada alhamdulillah uh, hari ini saja nak berkongsi uh, sedikit uh, maklumat tentang uh, industri 4.0 tentang IoT tentang sejarah bagaimana uh, Hibiscus ni diwujudkan lah. So, nanti saya akan explain lah satu per satu. Jadi, uh, kalau kita lihat uh, Hibiscus ni satu, saya rasa saya tak jumpa lagi yang made in Malaysia lah. Jadi, saya, saya harap lah dia akan didaftar sebagai first uh, IOT Malaysia lah. Okay. Jadi, kalau kita tengok, kebanyakan daripada kita di Malaysia ni kalau kita tengok satu teknologi ni kita rasa macam uh, there will be banyak negative point eh. Sebelum tu saya dah banyak uh, banyak buat kajian tentang uh, teknologi saya juga merupakan seorang electrical engineer dan juga uh, apa nama ni IT IT uh, master in IT jadi saya buat banyak kajian tentang penggunaan teknologi di Malaysia. Banyak pada Malaysia kita ni dia kita tengok teknologi ni satu benda yang sangat negatif. Lah, eh sebab sebab apa sebab contohlah sebelum wujudnya COVID-19 kita masih lagi nak nak face to face, nak bersemuka, nak berbelanja secara secara uh, face to face, tak ada alternatif maksudnya ketika itu. Jadi bila COVID-19 datang ni, kita terpaksa cari solution yang lain. Padahal benda ni ada yang guna pakai lama dah eh. Kalau macam zaman saya belajar tahun 2006 master di UTM ni, saya propose dekat saya punya lecturer. Kenapa tak buat webinar saja. Tak payah saya pergi sana kan. Oh dia kata tak perlu. Uh, kita tak ada wujud lagi benda tu. Cakap, ada benda tu dah ada. Uh, cuma ketika itu mungkin lah. Mungkin uh, infrastruktur kita tak berapa bagus. Jadi apa yang kalau setengah orang, kalau setengah orang daripada kita, Malaysia ni ada 32.6 juta, dia tengok banyak, Teknologi ini satu benda yang a bit negatif. Kalau kita tengok angle yang satu, tapi kalau kita tengok angle yang di other side, kita nampak banyak positif dia. Eh, contoh macam macam uh, singa ni lah. Kalau kita tengok one sided ni, dia tengok uh, dia makan makan anak dia, tapi sebenarnya dia menggonggong anak dia, dia bergerak dari satu tempat ke tempat. Jadi kita tak boleh pandang teknologi ini satu angle saja. Kita kena pandang teknologi ini dalam 360 punya angle. Banyak kebaikan. Jadi kalau kita kita tengok banyak kebaikan, kenapa kita perlu tindarkan kebaikan? Kalau ini satu keburukan, daripada 10 kebaikan, pergi kita ambil kebaikan. Jadi dengan saya langsung sebenarnya if you are not making mistake then you are not doing anything. Jadi apa pada kami pada saya saya suka teknologi ni, uh, teknologi ni bukan satu benda yang yang kita buat all the way perfect ya, yeah? never macam macam mana Apple buat, macam mana uh, apa kata ni uh, Microsoft buat, macam mana dia start dengan DOS dengan ada 12 disket, 24 disket dan sebagainya dengan floppy disk yang halus dan sekarang ni hanya menggunakan cloud saja untuk kita download most of the software. Begitu juga dengan Apple eh. dulu banyak dia punya program. Saya dah pakai Apple ni lama cuma saya ne saya neglect Apple sebab dia tak friendly user ketika itu tapi sekarang ni dengan dengan adanya M1 saya cakap dengan anak saya M, ke, apa M1 ni tak ada kipas ke? Langsung tak dengar bunyi kipas. That is what technology is all about. Dia menyebabkan kita dia belajarlah kita belajar daripada satu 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 apa nama ni satu pendekatan yang fail pada satu pendekatan yang elok banyakkan pada SME kita di Malaysia, kita takut dia takut nak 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 jumpa fail. Begitu juga dengan setengah apa nama ni institusi ya. Eh. Dia takut nak berdepan dengan masalah dengan dengan failure. Pada saya failure tu banyak mengajar kita lah. So, apa yang Neil Hacker ni kata memang betul lah. Alright. Jadi kalau kita tengok dulu, dulu banyak eh kita tengok uh, uh, handphone lah, mikro apa uh, mini kompo semua, semua banyak ni. Tapi sekarang ni semua dalam kita punya satu orang kata apa? satu app saja ataupun dalam satu kita punya mobile phone. Everything is inside. So how technology? Kalau dulu dia kata uh, kalau saya selalu buat kajian ada tiga myth eh? ada tiga ada tiga myth dalam industri 4.0. Antara myth dia expensive. So expensive ni kalau kita bayangkan kita beli satu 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 dia akan jadi akan jadi kos yang sangat tinggi. Tetapi uh, bila dah semua masuk dalam satu component ataupun satu mobile apps, dia akan hanya satu saja mobile app Cuma kita bayar pun sedikit dari segi Kemungkinan dari segi services untuk mobile app tu sendiri But still cheaper Kalau dulu orang perlu ada video cam yang 2K Zaman-zaman saya buat video corporate dulu Memang kena pakai 2K Belum ada 4K lagi ketika itu Kena sewa helikopter Sewa helikopter pula mahal harga dia Jadi sekarang ni semua dah dah Orang kata apa telah ditransformkan kepada benda yang Sangat-sangat baik lah pada saya lah Okay, sekejap saya admit uh, Muhammad Fauzi ni. Okay, now everything is connected. So, bila everything is connected, ya, kita cuba mendapatkan satu yang excellent ataupun satu yang yang towards a, uh, quality uh, demand by the customer ataupun kita kena tengok pada quality kita ni, kita kena tengok pada market quality, kita kena tengok pada design quality dan kita tengok pada manufacturing quality. Kita kena selarikan kedua-dua ni. Jadi, barulah kita nampak kita akan jadi at par. Jadi nak mendapatkan quality edpa ni inilah perlunya ada ada banyak teknologi-teknologi yang banyak membantu kita. Okay? Jadi apa yang berlaku sekarang ni science fiction bukan lagi eh, science fiction becoming science fact sekarang ni. Kalau dulu kita bayangkan uh, kartun kita tengok kartun Flintstone dan sebagainya, dah jadi realiti dah sekarang ni. Oh, almost dah jadi realiti. Kalau tengok Marvel eh Marvel dilukis-lukis saja tapi dia dah sebenarnya ke depan. Kita tengok is tapi bila teknologi datang dah boleh orang terbang dah. Kita nak buat kapal terbang, kita terbang belum dapat-dapat lagi. InsyaAllah lah. Tahun 2022 nanti kita akan dapat lah. Okay? And then, cara bila bila kita tengok science fiction jadi science fact, cara kita bekerja pun telah bertukar. Tak sama lagi. Sebab tu kalau kita melihat apa yang berlaku sekarang ni, kita banyak menghadapi masalah kekurangan, bukan kekurangan pekerja, pekerja dibuang kan. Kalau kita tak upgrade diri kita, for sure kita akan tak akan lama bekerja. Okey. Jadi pekerjaan yang baru baru-baru uh, ni saya rasa my, my, my digital yang dilancarkan semalam oleh uh, Perdana Menteri kita pun banyak saya akan cuba share sedikit slide dia. Okey, banyak juga yang mengajak kita supaya berubah. Berubah dari sekali ke arah teknologi. Dan juga bila kita berubah cara kita bekerja, of course kita punya skill pun akan berubah. Jadi skill-skill kita ni contohnya nak, nak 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 buat programming on IoT, nak tahu apa itu IoT, nak maintain IoT, nak develop IoT, nak tengok demi infrastruktur of IoT banyak. IoT ini pada saya dalam industri 4.0 merupakan satu jantung lah, eh? ataupun satu penyebab kepada wujudnya industri 4.0. Pergosong. Okay, jadi kalau kita tengok dulu cara kita bekerja lain, eh? jadi kita bekerja lain. Sekarang ni kita dah terbalik dah. Eh? Orang besar, laptop kecil. Tambah-tambah IoT ni, komputer tu sangat besar dulu, tapi dia punya prosesor jadi kecil-kecil-kecil, jadi kecil. kecil, kecil, kecil. Sebenarnya profesor ni saya dah buat dulu lama dah masa zaman saya bekerja makan gaji di beberapa syarikat antarabangsa lah di, di, di Malaysia. Eh. Jadi kita pakai chip on board tu dah lama sebenarnya. Tapi sebabkan oleh uh, dia punya skill of demand ataupun dia punya skill of demand tu terlampau tinggi, dia dah compress, dah compress, dah compress, dah compress sangat jadi kecil. Jadi kalau kita lihat, kalau kita lihat the digital deni, eh, uh, Ipin boleh admit eh, dia, orang, dia ada tujuh orang waiting tu. Kesian. Tujuh orang. Nah, tujuh orang waiting dalam room. Saya tak okay. dapat admit pula rasanya Oh, saya yang buat saya yang ni eh kerja oh, eh. Betul. Saya cuba admit semua sebab so saya jadi co-host eh. Saya jadi host. Alright. Admit all. Right. Okay. Jadi kalau kita tengok digital journey ini dia ada tiga proses. Pertama dipanggil digitization, kedua dipanggil digitalization dan ketiga dipanggil digital transformation. Jadi apa yang kita tengok sekarang ni, apa yang saya nampak di luar, In fact, semalam pun saya ada pergi beberapa syarikat, saya tengok kebanyakan daripada kita masih lagi digitalization. Dia mengalih daripada analog kepada digital sahaja. Kalau data tu banyak lagi menulis, report lagi banyak menulis, mengisi borang dan sebagainya, dia beralih kepada digital. Tapi ketika ini, itu dipanggil digitalisation. Dan dan bila dia beralih kepada digitalisation, data yang digital tadi dia streamline. Dia menggunakan pakai kepada beberapa beberapa department. Okay? Jadi dekat sini kalau kita hanya menggunakan uh, transform kita punya data kepada digital tanpa kita bergerakkan ataupun tanpa kita berkongsi kepada uh, apa nama ni uh, uh, agensi ataupun berkongsi kepada beberapa uh, departemen yang lain saya rasa belum lagi kita ke arah digitalization contoh macam baru-baru ni kerajaan negeri Selangor minta kerajaan negeri Selangor minta data daripada KKM tentang uh, orang kata apa COVID di Selangor tak tak berani nak share takut. Pada saya kenapa takut nak share sebab dia bukan nak share dengan kau orang lain pun. Sebab daripada data ni sebenarnya dia boleh dia boleh zoom in kepada penyelesaian masalah. Bukan kita nak suka-suka share, alright? Itu dipanggil selective kalau kita streamline. Dan bila dikata digital transformation ni di sinilah yang kita guna banyak innovative innovative product. So di antaranya nanti saya akan cerita pasal industri 4.0 eh. So banyak produk-produk ini wujud dalam digital transformation dan di sinilah teknologi bila kita tengok dia bukan satu teknologi yang statik dia adalah dinamik dia akan bergerak daripada satu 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 point ke satu point bergantung kepada pembangunan teknologi yang akan datang jadi kalau kita tengok apa sebenarnya uh, digital transformation memberi pada kita is sebenarnya digital transformation dia reinventing the business kalau dulu kita cara kita biasa macam ini sekarang dah tukar ke arah berbentuk teknologi antara penyebabnya adalah uh, kenapa kerajaan Malaysia sekarang ini nak fokus kepada my digital blueprint ni saya dah ada uh, untuk pengetahuan saya pernah buat uh, paper untuk uh, satu agensi kerajaan bagaimana digital digital transformation ni boleh membantu syarikat-syarikat uh, uh, kecil dan sederhana ni dalam melonjakkan produktiviti okey jadi sebenarnya kalau kita tengok digital transformation ni dia merupakan satu innovation jap saya saya terpaksa uh, admin all Alright. Dia merupakan satu uh, dia panggil uh, innovation. So innovation ni sentiasa berterusan. Eh kalau kita tengok dari Jepun dipanggil Kaizen. Kaizen ni continuous improvement. Dia sentiasa berterusan. Kalau kita hanya buat innovation tanpa kita ada anjakan dari satu fasa ke satu fasa yang lain dia tak akan pergi. Okey. Dan dia akan jadi extinction lah. Jadi macam dinosaur. Begitulah apa yang berlaku dekat kita punya kawan Okay? 10 tahun lepas Nokia merupakan satu orang kata apa pengeluar seluler yang terbesar di dunia. Tapi bila Android ada, iOS apa, Apple ada, dia tenggelam. Saya cuba belajar Symbian itu, tapi tak boleh memang susah dan dia tak boleh nak share pula. Dia tak boleh nak integrate lah dengan sistem-sistem sistem yang lain. Jadi kalau tengok Nokia punya tagline connecting people, tapi sebenarnya apa yang berlaku dia sebenarnya disconnecting people dengan teknologi yang sedia ada. Jadi kita kena kita kena tengok eh kita buat sesuatu benda ni bukan untuk bukan untuk kegunaan kita tapi lebih pada kegunaan community. Sebab community lah menyebabkan kita ni hidup sampai ke hari ini. Begitulah juga dengan bisnes. Kita tak boleh buat produk yang shock sendiri tapi kita kena tengok kajian-kajian yang detail. Itulah saya dengan uh, Arifin ni semasa saya berjumpa dengan dia dan dia berjumpa dengan saya dia banyak berbual pasal benda-benda yang macam ini. Jadi sedikitlah, eh sedikit. Saya rasa semua orang dah tahu tentang industri 4.0. Tapi ini point of view saya. Saya tak ceritalah 1, 2, 3 dan 4. Kalau tengok industri 4.0 ni, 4th Industrial Revolution diperlukan cyber physical system. Jadi apa yang berlaku dalam industri 1, 2 dan 3 ni, kita doing things right. Maksudnya kita buat kerja betul. Apa yang kita buat sebelum ni tak salah. Kerja buat, kita buat kerja betul. Eh, tapi pada pengamatan saya, dengan adanya industri 4.0, kita buat kerja betul dengan cara yang betul. Ini yang penting. Okey, kadang-kadang kita buat kerja ni buat saja. Eh, tapi sebenarnya benda tu berulang balik. Uh, tapi dengan adanya teknologi industri 4.0 ni kita buat kerja betul dengan cara yang betul. Dengan secara dengan cara langsung ataupun secara lainnya kita panggil adding quality into quantity. Kalau dulu kita banyak fokus pada quantity tetapi dengan adanya teknologi ini, dia upgrade kita punya quality. Jadi dekat sini kita boleh sustain dalam bisnes dengan cara yang lambat banyak. -banyak. Saya nak terangkan sedikit tentang cyber physical system. bila kita cerita pasal cyber physical system, dia sebenarnya dia di tengah-tengah tu -tengah adalah data ataupun information. So data ni banyak. Kalau saya nak cerita banyak sangat dia punya Uh, dia punya sub sub subsidi sendiri dia eh. dia ada unstructured data dia ada data nanti dia akan bawa data ni terus teruslah kepada uh, artificial intelligence dan seterusnya kepada autonomous robot dan sebagainya jadi sebenarnya dia ada bagi 3C senang yang nak ingat cyber physical system 3C satu communication satu control dan satu computation so bila cerita pasal communication inilah yang kita nak connect work Oh, baru, -baru ni my my digital my, my, digital my digital blueprint Malaysia pun ada menyatakan hasrat untuk ke arah 5G. Tahun-tahun ujung tahun uh, 2021 ni akan wujud satu infrastruktur 5G which is good. Tapi saya mintalah, minta lah, minta telcos optimise lah 4G dulu sekarang ni. Jangan cerita 5G lagi lah, optimise kan 4G dulu. Bila kita dapat optimisation of the 4G baru kita feel how is the importance of infrastructure. Okay? Jadi kalau kita tengok, that is cyber. Eh? cyber. Jadi cyber ni dia ada communication, the infrastructure. So dalam infrastructure ni dia ada yang wide range, dia ada yang long range, dia ada yang short range. So yang short range ni macam blue uh, Bluetooth, RFID, Wi-Fi dan sebagainya. Bila kita kita cerita pasal long range ni, yang long range ni yang kita perlu ada macam uh, LoRa, 3G, 5G, 4G dan sebagainya. So Sigfox is one of them. This is good lah pada saya. So kita perlu banyakkan benda ni. Kalau kita tengok di kawasan-kawasan pendalaman, kalau kita kita nak masukkan IoT devices ni ke dalam ke dalam kawasan pendalaman agriculture. So kita punya problem adalah infra. <laughs> eh, sebab kebanyakan pada infra kita tertumpu pada kepa kepadatan penduduk. Jadi kat sini menjadikan masalah. Hopefully lah dengan adanya digital blueprint ni dia akan lebih mendalam kepada itu. Dan bila kita tengok pada satu lagi isi dia panggil control di sinilah wujudnya sensor, di sinilah wujudnya IoT, di sinilah wujudnya cloud computation dan sebagainya. Dan tiga C satu lagi computation ni bila data dah diambil nak kumpul kat mana, nak simpan kat mana? simpanlah dekat cloud. Itulah kita ada rakan-rakan kami uh, ni dia mewujudkan satu infrastruktur yang banyak sebagai sebagai middleware kepada IoT ni banyak membantu uh, kita supaya kita boleh dapat computation. Dah sistem ni dah cantik dah. Dah boleh daripada data tu dah boleh compute dah, dah boleh analyze dah. Dah boleh satu, memberi kita satu penerangan tentang apa yang berlaku dan sebagainya. Dan boleh kita memberi satu kita satu satu benda yang kita boleh consider macam decision making lah pada saya so banyak eh jadi kalau kita melihat dalam konteks cyber physical system ni inilah dia industri 4.0 eh saya saya tak tempuk semua tapi fokus saya kepada internet of things so daripada internet of things ni dia pergi kepada cloud dia akan link kepada augmented reality dia akan pergi kepada cyber security sebab data tu kita kena secure dia akan pergi kepada orang kata apa big data analytics sebab data yang dia ambil itu secara automatik dan yang baiknya data ni jujur dia dia tak tipu eh macam kalau kita yang ambil data manusia yang ambil data ni kita boleh manipulate data tu tetapi bila IoT yang ambil data tu dia takkan manipulate data tu apa yang diterima itulah yang dia akan simpan dan yang ketiga dia panggil system integration autonomous robot dia akan link kepada artificial intelligence di Malaysia kita panggil industry forward ketika itu Tun Mahathir merasmikan industry forward pada tahun 2018 tapi fokus kita ketika itu hanyalah kepada manufacturing. Uh, untuk pengetahuan semua SME dekat Malaysia ni ada 970,000. Okey. Jadi kenapa kita fokus pada SME yang hanya ada 5.4% daripada daripada ribu. Tapi pada saya kita should focus more towards everything. And uh, now bila bila smart city comes in, uh, bila uh, uh, tourism comes in dan sebagainya, we have to move up. So smart city ni saya rasa memang banyak pakai all, all, the IoT. Jadi sebenarnya apa kebaikan IoT ni pada saya, saya tengok dia banyak membantu macam saya cakap tadi, dia pergi, dia pergi kepada adding quality into a quantity. Kalau dulu kita banyak fokus pada quantity sebab demand. Eh. Kalau dulu kita tengok produk-produk Malaysia ni, uh, bukan nak katalah saya belanja di overseas pun saya belajar, saya tengok kalau produk Malaysia ni saya tak nak beli. Kalau produk in China pun saya takkan beli. Saya suka beli produk in eh, daripada luar negara. Sebab apa? Ketika itu pada tahun 85 89, kalau produk in China ni kita tahu dia toy. Sebab ketika itu China banyak fokus pada produk berbentuk toy. Jadi bila fokus banyak banyak produk berbentuk toy, apa saja gadget yang kita tengok elektronik ni kita consider sebagai toy. <diri> dan dia tak tahan lama. Okey. Jadi setelah dia membuka ruang kepada Jerman terdatang kepada uh, kepada uh, China dan Jerman banyak memberi input-input yang positif bertanya China dan dia mengaplikasikan teknologi ini di dalam negara China sendiri sebab itu China sekarang ni Apple Apple baik Samsung baik apa saja is mostly more made in China satu because of cost kedua because of quality sebab apa dengan bantuan teknologi so this is one thing that we have to move apa yang berlaku dekat Malaysia sekarang ni sangat menggerunkan eh? Uh, banyak investor dah lari keluar. Kita risau banyak investor dah lari keluar. Dan kita tengok banyak juga investor yang lari keluar pergi ke Indonesia, pergi ke Vietnam. What happened to us? So that's why we hope that dengan wujudnya My Digital Blueprint ni kita dah kena beralih. Tetapi jangan beralih 100%. Maksud saya di sini beralih, kekalkan yang lama. Uh, kalau kalau tagline saya menganyam tradisi menjangkau teknologi jaga satu sila kita sebagai seorang Islam, seorang Melayu, tetapi kita kena forward kepada diri kita ke arah teknologi. Jadi kebaikan kepada, sekejap saya kena add dia, ya. kebaikan kepada industri 4.0 ataupun IoT ini banyak sebenarnya. So di antaranya quality. So setiap proses ni dia ada quality specification dia sendiri. Kalau contoh macam produk spesifikasi, dia ada kata oh kita perlu ada kita perlu rotate this machine at 100 times sebab so, kalau tidak ada IoT device bagaimana kita perlu tahu dia rotate 100 times oh dia main agak main minute saja so bila main minutes ni, dia tak accurate dia tak dia tak betul-betul accurate begitu juga dengan kita punya aircon kalau kita tak ada aircon kita letak 26 degree Celsius betul tak dia ada, ada betul ada 26 degree Celsius kalau tidak ada indikator so baru-baru ni saya di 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 dikejut sebab idea idea saya sebenarnya nak buat aircon juga Baru-baru ini saya dikejutkan dengan satu produk baru Daikin. Daikin sekarang ni ada satu IoT device. So siapa beli produk Aircon Daikin di sekarang ni? Dalam produk Aircon Daikin tu, dia ada satu device yang kita scan device tu ataupun QR code dekat kotak tu, kita dah boleh remotely control aircon daripada dua, daripada jauh. <laughs> so dia dah buat dah benda tu. Saya baru nak buat itu. Okey, tak apa, tapi tak tak mewatakan semangat saya akan terus buat benda tu. Jadi kalau kita tengok IoT ni banyak kebaikan dia. Because why? because ini akan menjadi kalau kalau ini sedikitlah bukan saya nak tunjuk pasal perempuan ni tapi ini sedikit uh, uh, apa nama akibat dia kalau berlaku tidak ada IoT tak ada audio eh jadi dia dia nak tahu berapa panas tak panas benda tu uh, sekali <laughs> sekali dia makan benda tu benda tu panas jadi dekat sini kita main agak-agak ah -agak. uh, inilah, inilah sebenarnya bila main agak-agak ni lah yang berlaku banyak kuantiti kita itu banyak yang tidak menepati kualiti kita jadi dekat sini dengan adanya IoT device ni dia banyak memberi kita. Bukan sahaja dia memberi kita dari segi kualiti tu, tapi dia saya akan bagi satu gambaran yang sangat luas bagaimana dengan IoT ni wujudnya I I AI, wujudnya uh, uh, autonomous robot. Jadi kalau nak tengok dari segi dia punya empat komponen ataupun main components ni, apa dia yang ada? Sensor dan actuator. Uh, di sinilah yang ada Hibiscus, ada Arduino, ada Raspberry Pi, ada Librium dan sebagainya. Banyak eh. Banyak. Dan bila kita pergi kepada satu lagi, of course dia kena ada connectivity lah. Sama ada dia fixed line ataupun dia wireless. Alright. So dan yang ketiga, ada perlu ada middleware ataupun cloud-based middleware. Di lah yang kita banyak menggunakan Favriot. Saya memba sebab Favriot ni uh, anak tempatan kita. Uh, nanti saya akan cerita banyak lah pada, pada, pada uh, sesi yang akan datang sejak lagi saya akan cerita. Banyak memberi impact kepada kita dan dia bukan satu benda yang made in Malaysia saja, bukan hanya dipakai di Malaysia tapi dah pakai di banyak negara. Okey. Dan yang keempat barulah kita pergi kepada application ataupun analytics. Di sinilah yang ada computation. So apa yang berlaku dalam dalam konteks ini sebenarnya dia memberi kita push and pull concept system eh. Dia akan push notification, dia akan dia akan terima data, dia akan push notification. Kalau kita set kepada satu satu, satu sesuatu data banyak eh saya diberi mandat oleh Malaysian Productivity Corporation untuk membantu pihak-pihak SKS ke arah pendigitalan SME. Jadi pada mereka baru-baru ini kita ada RA ataupun dipanggil readiness assessment eh siapa yang lepas readiness assessment ni dia akan dapat grant sebanyak 500,000 which is banyak eh daripada MIT. Tapi pada saya 500,000 tu terlalu besar eh. You can buy a few machines ataupun you can buy a few robotic. Tapi kalau SME yang hanya kecil-kecil ni manakah mereka? Di manakah mereka sebenarnya? Apa yang kita boleh bantu mereka ke dalam ke arah pendecelan Jadi baru-baru ni saya diberi satu mandat oleh MPC untuk membantu syarikat-syarikat kecil ni ke dalam IoT devices. Insya-Allah saya akan gunakan Hibiscus bersama dengan Arifin dan juga uh, Fevriot, uh dalam dalam membantu pihak IKS ni ke arah pendigitalan. Jadi di sinilah konsep sebenarnya yang dipanggil uh, uh, main component dalam IoT dan uh, kalau kita tengok uh, banyak banyak sangat dia punya dia punya orang kata apa? dia punya so-called uh, kebaikan dia penggunaan dia kegunaan dia dari segi transportation, dari segi uh, apa nama ni uh, kat rumah pun boleh pakai home. Uh, sekarang ni banyak orang buat uh, smart home dan sebagainya. Uh, smart home ni jangan silap faham eh dia bukan saja kita on off dan sebagainya tak. Sebenarnya IoT device ni dia bukan setakat untuk kita on off daripada jarak jauh. Bukan saja dia beritahu kita. Yang paling penting adalah kita menyukat penggunaan elektrik dalam setiap dalam setiap devices kita sebenarnya. Okey, contohnya macam case uh, yang atas ni uh, IoT agriculture. Okey, dengan wujudnya IoT agriculture ni dia mendapat satu kualiti produk yang almost standard. Kalau dulu ada grade A, B dan C, So A ni ada 30%, B ada 80%, C ada 20% contoh eh. Tetapi bila dia di guna IoT ni, dia mendapat grade A 80%, grade B 20%, grade C langsung tak ada. Sebab apa? Sebab dia menyukat secara detail berapa banyak air nak kena isi, apakah temperature, bagaimana kelembapan tanah tu, adakah tanah tu lembap? Kalau lembap, automatically isi air. Macam kita di Malaysia panggil uh, apa pekerja-pekerja asing Hari hujan pun dia siram air sebab bos kata setiap petang pukul 5 kena siram air. Contoh kan. Jadi air hujan pukul 4 pun dia siram air. Jadi dekat sini overdose dah. Apa? <tuh> Cili pun dah overdose. sebab tu kita tak dapat satu kualiti yang gitu. Tetapi dengan bantuan IOT ni bukan saja itu tapi dia boleh menjimatkan fertilizer sebanyak 30% dan pekerjaan kita dah mengurang daripada 8 jam kita bekerja hanya 4 jam dengan bantuan IOT. Kawan saya dia petang malam-malam dia, dia dia ada lebih kurang dalam 3 3 300 polybag pilih petang dia dia, dia, dia us, uh, apa nama ni racun dia jurus racun petang bukan, bukan um, petang ke malam lah. Jadi saya rasa sampai bila nak buat macam ni? Bila dia dah invent benda ni dia kata oh terima kasih banyaklah. Dia dah mudah dah kerja dia, dia tu Itu satu. Yang kedua ni ni Arifin yang buat kerja ni dia menyukat penggunaan air tandas. Ada satu sensor water flow sensor berapa banyak tanda, air tandas ni kita guna untuk kita flush keluar. Tapi pada masa akan datang, perlu tak, perlu tak kita menggunakan air yang terawat untuk kita flush tandas? Sedangkan air terawat ini tak perlu kita nak flush tandas. Kita boleh guna air hujan je yang, yang belum yang belum dirawat secara 100%. So perlu tak kita dekat sini kita kita dia buat kajian. So berbuat kajian dan detailnya bukan sangat dia nak collect data penggunaan air, malah dia tahu uh, tandas mana yang yang jarang orang guna, tandas mana yang selalu orang guna. Jadi dekat sini pihak pihak pengurusan pun dah boleh mengambil satu tindakan. oh, tak payah tu tak payah buka lah tandas ni tutup lah kan. So boleh gunakan yang lain. Dan yang ke yang bawah ni, yang bawah ni saya di Langkawi di Langkawi kita kontak Mak Langkawi, kita convert satu 40 footer container ni pihak Telkom yang buat. Dia dia jadikan 40 footer container tu kepada Botanical uh, vertical farming. Tapi dalam ni penggunaan IoT sangat banyak. Uh, ini, ini, dia punya konteks lah, eh. dia punya dia punya dia punya apa ni? schematic diagram. So uh, equivalent of satu 40 meter kontena ni merupakan sebagai, sebagai satu ekar punya hasil. Bayangkan kalau kita boleh dapatkan kontena ni letak kat tengah-tengah bandar, jadi kita tengah bandar kita ni harga tanah makin lama makin mahal. Kita boleh buat. So dekat Singapura dah buat, dekat Malaysia, dekat Mardi dah ada, dia tengah buat kajian dan ada dah vertical farming. Siapa nak pergi boleh tengok dah dan banyak penggunaan penggunaan IoT. Dan di bawah ni yang kecil ni saya tengok IoT laundry. ini ha, kawan saya sendiri eh. Kawan saya nak tengok boleh saya bawa dekat uh, uh, dekat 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 PJ. Ha, dia ada berapa? Ada 10 mesin uh, uh, laundry dan ada 4 mesin uh, dryer semua pakai IoT dia tak perlu dah pergi ke bawah ke apa ke sebab dia punya dia punya mesin ni automatically siapa siapa bayar dapat sabun, dapat softener semua complete jadi dia tahu sukatan dia tahu penggunaan uh, berapa banyak penggunaan uh, orang kata apa uh, uh, satu mesin tu yang yang bestnya pula dia tahu bila nak maintain mesin ni so tidak perlulah tunggu bila dah rosak baru nak maintain habis dah bisnes so dia akan bagi alert pada kita so IoT device ni is not about how to uh, to, hanya bukan hanya bukan untuk control the quality tetapi dia boleh buat TPM total preventive maintenance dia akan bagi satu signal kepada kita jadi kalau kita lihat dari segi kontak yang lain eh ini merupakan satu perjalanan satu perjalanan daripada data data ni kita boleh buat sebagai ini dia panggil digitization saya cakap tadi daripada analog kepada digital eh tapi tak buat apa-apa dah simpan di dalam data ni tapi bila kita guna internet of things dia ada data yang di capture secara automatik kita boleh program berapa lama kita nak ambil data ni bila interval time kita nak ambil data ni terpulang pada kita alright dan kemudian dia akan simpan pada cloud ha di sinilah kita guna favorite daripada sinilah data yang banyak tu akan dikeluarkan dalam bentuk computation ada dikeluarkan dalam bentuk analytic dan di sinilah dia ada 4 types of data analytic yang kita boleh buat pertama kita boleh jadikan dia sebagai descriptive analytic dia tengok data kita tahu dah apa yang berlaku yang kedua, kita panggil dia diagnostic analytic. Kita tengok data tu, kita dah tahu dah what happened dan bagaimana dia berlaku. Dan yang ketiga, kita panggil predictive analytic. What is likely to happen? Apa yang akan berlaku kalau kita tak buat apa-apa? Dan yang keempat, dia panggil predictive analytic. Apa yang perlu kita buat sebelum berlakunya benda ni berulang-ulang tadi? So, di sinilah yang perlu kita fikirkan. How important is the IoT? Bukan setakat diambil data, boleh buat remote di control dan perjauh, tidak. Bukan itu sahaja dia punya penggunaan, tapi lebih pada itu. Dan juga daripada IoT inilah juga wujudnya big data dan data-data yang banyak inilah yang dia akan pergi kepada machine learning, dia akan pergi kepada deep learning. Di sinilah wujudnya artificial intelligence. Daripada artificial intelligence ni, maka wujudlah autonomous system ataupun dia panggil autonomous robot. So, a small thing, a little things ni boleh jadikan benda tu banget berguna dan sangat bermanfaat. So, this very important of orang kata apa the total process. Jadi kalau kita tengok tadi kita dah tahu digitalization, digitalization dan digital transformation dia merangkumi daripada internet of things, big data, artificial intelligence, autonomous robot dan kita punya ultimate goal of industry 4.0 is to make everything become autonomous. Bukan nak buang orang kerja tapi sebenarnya nak mudahkan orang kerja. Semua orang berfikir oh habislah nanti bila ada teknologi kita ada kerja. Tidak. Bukan kita puas bekerja dah tua sangat bekerja kita patut diberi kelonggaran. Ada masa untuk kita bersama family. Ada masa untuk kita bersama rakan-rakan yang lain. Jadi, biar mesin nak jalan. Dan siapa nak jaga mesin juga? Kita juga kena jaga. Tapi sebelum kita jaga mesin tu kita perlu dah ada skill. Okey, di sinilah yang, yang yang kami, uh, uh, saya nak cerita sikit the story of uh, High Biscuits Malaysia. Okey. Uh, apa yang berlaku, saya banyak berjalan. The journey ini memang saya banyak pergi keluar negara pada tahun 2018-2019. 2017, saya berjumpa dengan, masa ni dekat Liverpool lah, saya berjumpa dengan ada satu orang yang buat smart parking saya study dengan dia, saya cakap dengan dia Malaysia ni ada banyak peluang-peluang dan saya nak tahu juga apa teknologi dia kemudian saya tengok bagaimana penggunaan atau penerimaan orang-orang sana tentang teknologi sangat-sangat mudah, sebab apa? sebab mereka dah ada pada knowledge based society ekonomi jadi senang, campak je teknologi, dia berjalan dan yang paling menarik bila saya pergi ke Barcelona tahun 2017 ada World Mobile Congress. Ketika itu saya tengok Huawei punya Alphard ni ada 100 biji Huawei, Huawei Alphard dia ambil klien-klien ataupun potential potential klien ni daripada luar negara datang ke sana. And then di sini saya nampak banyak innovation innovation produk yang berlaku. Sebenarnya kecil-kecil saya tak nampak produk Malaysia tapi daripada India ada, daripada Sri Lanka pun ada. Singapura ada. Jadi kata mana pergi produk Malaysia? Timbullah idea masa ketika itu, kenapa Malaysia tak nak buat? kita ada everything, kita ada all the facilities dan sebagainya. And then daripada situ saya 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 wujudkan uh, saya menulis buku saya. Ah, ini buku saya. Uh, mana dia? Ah ini nanti siapa yang dapat siapa yang ada rezeki dia dapatlah hadiah buku ni. Uh, saya banyak buat buat kajian, saya pergi talk kepada universiti, saya pergi saya pergi talk kepada college, uh, saya pergi jumpa matre, pergi jumpa meeting dengan dia. banyak sangat saya pergi MPM ketika itu sebelum Covid. Macam orang uh, tak nampak uh, ke, ke, kepentingan ataupun keberkesanan terini, Tetapi uh, bila bila apa nama ni bila IoT melanda, baru dia nampak there is no way kita kena move forward. Dengan, tak, dengan tanpa bantuan teknologi jadi sebenarnya the purpose of FIN is to move us into action not to make us suffer and never waste a crisis it will make us better ayat inilah uh, saya disunting uh, saya dilamar eh, uh, di, dilamar oleh uh, Dr. Mazlan mana Dr. Mazlan dia dalam ni kan dia senyap dia tu Okey, Dr. Mazlan saya tak pernah jumpa dia jumpa dia dekat Facebook aja. lepas tu, ketika ini di sini saya berjumpa dia secara live di uh, Malaysian uh, Malaysian Alliance uh, Malaysian Airport Berhad eh, Convention so saya menjadi satu salah seorang deputy speaker dan Dr. Mazlan pun juga speaker kami berjumpa dan uh, ada sedikit pertukaran idea dan masa covid-19 tu first covid-19 bulan mac saya silap saya Dr. Mazlan uh, tag saya dia kata uh, KJ apa kata kita buat kita share ilmu kepada masyarakat tentang uh, all IoT dan devices dan sebagainya jadi kita buat banyak sesi juga eh kita panggil dia sembang teknologi kalau nak tengok dalam YouTube Dr Mazlan pun ada dalam group Zoom IoT pun ada kita panggil pakar robotik pun ada kita panggil pakar apa nama ni autonomous car pun ada banyaklah lagi pakar-pakar tentu dan juga Dr Mazlan juga bawa saya pergi ke Selangor FM banyak slot saya dengan Selangor FM ada lebih kurang dalam 16 slot tak silap saya sampai dah tak dah kan kadang-kadang okay, tapi sono eh sono sono sebab kita berkongsi ilmu daripada sinilah uh, arifin datang uh, uh, melihat dia kata tak pernah jumpa lagi buku bahasa Malaysia buku tentang yang tentang teknologi industri 4.0 tentang uh, buku tentang ini dalam bahasa Malaysia tak jumpa lagi jadi dekat situ dia datang rumah saya malam-malam nah, uh, -malam, ini bulan uh, ini, siang datang first time uh, bulan puasa Lepas tu dalam pada bulan puasa tu lepas tarawih je teks saya datang lagi. Datang lagi, datang lagi. So sehingga saya bertanya pada dia, you have all the you have all the orang kata apa? a skill. Why not make it Malaysian made? So ketika itulah, ketika itulah pada saya saya rasa memang saya berdoalah. Saya berdoa saya nak bantu mereka yang betul-betul nakkan saya punya ilmu saya bantu. So we work together, eh? the young guy and the old guy work together. Okay, saya beli dia punya IoT board uh, training kit dan uh, saya hadiahkan dia buku saya dan masa kita buat ni bukan immediately kita buat tau. Lah, eh? Bukan benda terus jadi, tidak. Ada banyak proses kalau tengok yang yang IoT device apa IoT ni daripada warna hijau warna hijau gelap sampai kepada kepada warna merah apa-apa warna merah sebab hibiscus bunga raya tu warna merah Lepas tu kita buat dia warna merah. Kenapa hibiscus? Nanti nanti Arif akan explain. Kenapa dia hibiscus? nanti dia akan cerita. Okay? Dan uh, saya bawa dia pergi jumpa dengan SMRI, Smart Manufacturing Institute di, uh, di UITM. Kita bertukar-tukar pandangan. Alhamdulillah saya pun dilantik sebagai fellow dalam SMRI ini. Dan ketika itulah kita buat satu persatu tanpa stop lah. Bisnes jalan seperti biasa tapi kita never stop. Sekejap saya admit sekejap. Okey, tanpa stop kita kita jalan walaupun ada kekangan dari segi perjumpaan tu tapi kita masih lagi berjalan. So dengan adanya teknologi ni kita berjalan dan akhirnya pada bulan bulan 2 itu, awal bulan 2 ataupun penghujung bulan 1 datanglah benda ni di Malaysia. Alhamdulillah. Okey, jadi sedikit saya explain tentang ah uh, apakah dia komponen-komponen dalam Jisbiscus ni uh, dia merupakan chipset dia ESP22 dual core kalau compare dengan Adafruit dan compare dengan Cucumber dia berbeza okey sensor kita ada 6 tapi Adafruit dia ada 6 campur mic sensor campur magnetometer uh, dan Cucumber ada 4 Cucumber ni daripada Thailand Adafruit daripada US dan kalau tengok sensor-sensor yang kita ada ni, banyak sensor-sensor dia. Dia ada, dia ada actuator juga dalam tu. Boleh pergi pada wifi, ada bluetooth ready, ada buzzer, dan juga ada USB type C. Tapi kalau tengok yang ada food company, tak ada. Di sinilah kita buat sedikit, orang panggil business model canvas lah. Kalau kita belajar business tu, kita buat business model canvas. Kita buat SWOT analisis sikit, kita tengok apa yang kita boleh fokus. Dekat sinilah yang, kita bukan mati dekat sini, kita bukan stop dekat sini, tapi kita akan jadi dynamic from time to time. Uh, saya akan duduk lagi dengan uh, uh, Arifin untuk kita buat uh, apa nama ni uh, banyak lagi orang kata apa uh, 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 produk innovation ke dalam ini eh so kalau kita tengok uh, apa yang berlaku dalam dalam Malaysian digital economy uh, Malaysian digital blueprint okey memacu transformasi digital sektor awam ni banyak eh, sektor awam saya tak nak pergi pada situ saya suka pergi kepada membangunkan bakat digital yang tangkas dan kompeten okey jadi, bila kata tangkas ni, ni merupakan satu challenge. Macam Dr. Mazlan pernah cakap, kenapa Malaysia tak nak jadi producer nation? Kenapa Malaysia hanya jadi user nation je? Ni, ayat dia juga ni membakar semangat pada saya dan Arifin sebenarnya. Kita challenge, kita ambil ayat tu. Bukan kita hanya menerima ayat tu, tapi kita ambil ayat tu, kita wujudkan the first IoT board in Malaysia. Dan kalau tengok dari sini, ada mengintegrasikan ke kemahiran digital, mengalihkan, melatih semula kemahiran tenaga. Ni macam learn, relearn, learn, unlearn dan relearn lah dan tengok balik mewujudkan masyarakat digital yang inklusif. Jadi dekat sini saya suka T5 ni sebab dia mewujudkan masyarakat digital yang inklusif. Kalau tidak ada teknologi tanpa ada demand, teknologi ini akan mati. Sebab tu kita perlu ada satu knowledge based society supaya bila ada teknologi, ada demand, baru ekosistem tergerak. bergerak. Dekat Malaysia sekarang ni kita banyak fokus pada teknologi sedangkan demand tak ada. Jadi itu yang susah kita nak jual di Malaysia, maksudnya kita jual di luar negara Jadi kalau usaha kita memandaikan bangsa, ayat saya itu memandaikan bangsa Memahami apa itu IOT, memahami apa itu teknologi dan sebagainya Kita akan bergerak begitu pantas Alright. Jadi uh, pada saya, if opportunity doesn't knock, build a door uh, Inilah ayat daripada Milton Beller, dia kata If opportunity doesn't knock, build a door jadi jangan fikirlah kerajaan nak support ke apa. Itu kalau ada rezeki, insyaAllah. Jadi kita buat dulu. Kita buat dulu when they see, there's a good opportunity, jalan. Eh, mungkin orang tengok, alamak, Hibiscus e ni macam macam orang kata, it's a, it's a toy. Yeah. It might be, macam saya cakap tadi mula-mula, on one angle, dia tengok it's a toy. Tapi orang dia tengok on the other angle, banyak kemudahan dia, banyak kebaikan dia. Alright? So, ada soalan, jangan letak dekat komen, saya akan cuba jawab. Sementara tu, saya rasa, Uh, that's all from me saya tak nak buang masa saya rasa Arifin pun dah ready dah tu dah banyak dah tu saya tengok dalam dia punya kamera tu dah ada beberapa bot he's uh, his discuss and uh, saya serahkan kepada Arifin back to you Arifin alhamdulillah terima kasih banyak doktor atas perkongsian yang uh, sangat padu eh sangat padu suara saya dengar eh sana dengar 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 saya jadikan clean house eh ayo ya, boleh alright okey Dah, dah boleh share dah. Okay. You punya video keluar dekat dekat kat profile lah. Hmm, betul. Okay, semua semua nampak uh, screen saya tak? Saya punya dekat profil tu. Ah, uh, profil nampak. Profil nampak eh? Nampak, saya nampak. hanya nampak. Nampak nampak. Nampak eh? Okey, okay, terima kasih. Okey, biasa saya ni gunakan uh, saya punya profil saja sebagai apa tu? Uh, mungkin tuan kejap eh stop sharing kan. Saya dah stop sharing dah. Dah stop dah. Sekejap oh, saya stop Sekejap Okey oh, okay, dah okay. Alright Tengok Encik Izam dalam kereta <laughs> Itulah Ada <adin> yang dalam kereta <laughs> Oh hati-hati Memandu -hati <laughs> Okey baik terima kasih uh, Sekali lagi Kepada Tuan KJ Atas satu uh, Perkongsian ilmu Insight yang Sangat-sangat Uh, berhargalah pada saya untuk kita uh, faham dengan lebih baik apa itu Internet of Things apa kebaikan dan Internet of Things itu bukan sahaja daripada segi uh, teknologi sahaja tapi kita tengok kita boleh tengok IOT ni sebenarnya dia akan banyak membantu uh, sampailah kepada macam mana dia nak membangunkan negara Malaysia ni dengan lebih baik lagi insyaAllah Okay baik salah satu uh, salah satu uh one step ahead uh, kerjasama my event dan juga tuan KJ uh, adalah hibiscus ni. Okey, kita hasilkan hibiscus yang mana uh, kita uh, tuan KJ kita bulan Mac hari tu eh rasanya April. Rasa saya. April April. April kan after uh, bulan after, puasa. Uh, after boleh keluar daripada PKPB masa tu. Dah mula PKP boleh keluar dah Bul -bulan, ya, bulan puasa masa tu bulan puasa. Uh, so waktu tu uh, saya dan Tuan KJ saya nampak saya nampak buku Tuan KJ tu saya jammed terus macam oh kena jumpa kena beli dan jumpa uh, tapi Tuan KJ kata tak apa datang rumah saya uh, dapatkan buku tu. So situ situlah bermulanya uh, apa uh, orang kata network saya dan juga Tuan KJ Okay, saya harap semua pun masih lagi dalam keadaan baik-baik saja. Okey. Kita teruskan ataupun nak take five? Macam mana tuan? Teruskan boleh kot. Teruskan boleh. Eh? Boleh. Okay baik. Ini adalah sesi yang kedua bersama-sama dengan saya, Muhammad Arifin Zulkifli. So, pada, kepada um, yang mungkin tidak mengenali saya ataupun mungkin pernah tengok saya di uh, Facebook sahaja, um, saya merupakan trainer Internet of Things uh, untuk syarikat... Muhammad Arifin, dia. Boleh, yeah. boleh rotate screen 180 darjah ke? Oh, dia ni ke? Uh, <laughs> the view ya. of the screen. Terbalik kau terbalik eh dia dia 180 darjah sebalik sekarang okey tak ah okey okey okay dah okey dah okey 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 okay. alright terima kasih terima kasih okay, baik. so saya dekat di syarikat my event technology berhad yang kita dah uh, untuk syarikat my event technology berhad ni sebenarnya kita dah um, di dalam dunia Arduino kita dah lama eh Uh, foundernya adalah Encik Azmi uh, bin Abuno yang mana pada tahun 2009 ha, dia start syarikat My Greeno waktu tu dan kemudian uh, penjualan Arduino berterusan sehinggalah pada hari ini kemudian pada tahun 2015 kita mula buat training Internet of Things pada waktu tu. Ah uh, dan pada tahun 2015 juga Disember uh, Malaysia dia keluarkan satu blueprint Internet of Things Um, dan kita teruskan uh, training Internet of Things sehinggalah ke hari ini dan dalam perjalanan tu ada beberapa produk yang Invent keluarkan antaranya uh, ni kita nampak pada skrin, iaitu uh, Myduino IoT Training Kit yang ini kita keluarkan pada tahun 2017 uh, maksudnya sebelum tu kita guna pakai training kit yang separate, uh, mungkin di dalam ni siapa-siapa yang memang makers, engineers uh, tahu bahawa Arduino ini dia mempunyai um, varian Arduino board yang pelbagai so kita hasilkan IOT kit ni untuk uh, kegunaan dalam Internet of Things training ke siap daripada tahun 2015 uh, kita dah buat uh, banyak training daripada, tapi kebaikan daripada tahun 2015 hinggalah pada 2021 ni uh, cumanya pada tahun 2020 ada beberapa training yang terpaksa berubah pergi kepada online Walaupun yang mana pun Ada kekangan tapi kita tetap teruskan juga So pada tahun ni saya banyak terima request untuk buat training online sahaja Okay ni, produk main My event yang pertama iaitu MyJuno IT Kit Yang ini entry level untuk belajar Arduino, ASAS dan juga Internet of Things Kemudian pada tahun 2019 kita keluarkan satu Uh, robotik kit platform yang mana dia menggunakan pakai arduino mega ha di dalam tu ada banyak sensor yang kita muatkan atas tu termasuk lcd display ada uh, motor driver dan motor driver tu siap ada regulated uh, power supply di bawahnya supaya make sure bateri uh, kekal supply 5 volt kemudian pada tahun uh, 2021 ha, MyBand keluarkan Hibiscus Sense dengan kerjasama Tuan Kamarul Zaman Jahidin. Tapi untuk untuk Hibiscus ni, basically pada waktu pada tahun 2020 sebenarnya Myduino sendiri sedang sedang nak menghasilkan IOT training kit satu lagi versi lain. Tapi memandangkan ada beberapa kekangan, biasalah idea tu akan datang dan kita mula buat. Dan waktu kita buat, uh, ada kekangan, kita tengok lagi pula uh, market research dan sebagainya, uh, kita tak jadi keluarkan uh, IOT kit yang baru tu. Tapi in fact, Alhamdulillah, uh, itulah dia. Uh, tuan Haji KJ kata, apa tuan? Never make a crisis kan? Okay, uh, kita, apa krisis yang berlaku pun, kita tidak uh, buang masa dengannya, kita teruskan juga. Maka terhasillah um, high-discus sense ini, untuk semua Okay baik So apa itu high sense? Consent Mari kita tengok Dia punya Komponen-komponen um, Yang ada atas tu So basically Kepada makers uh, Akan biasa gunakan ESP32 Development Board uh, Yang ni adalah ESP32 Development Board Yang memang dah popular pun Sejak daripada tahun 2017 Ke 2018 19 Ramai dah gunakan ESP32 Yang mana dia ada dual core yang best ni dia ada wifi dan bluetooth BLE4. Okey kemudian apa yang kita nampak market Malaysia macam biasalah kita perlu ada juga market research masa saya beritahu tadi kita nak buat IoT kit mula-mula tapi boleh fikirkan tentang harga dan kebanyakan yang di Malaysia kita nakkan yang harga affordable yang murah. Jadi kita target di bawah RM100 maka kita gabungkan Uh, sensor dan juga actuator di atas ESP32 development board ni. Okay, kita tengok ada tiga sensor tu dan dua actuator. Uh, tiga sensor yang pertama kita ada APDS9960 uh, yang ini dia boleh detect proximity, ambient light dan juga RGB termasuklah gesture. Kemudian kita ada masukkan juga atas iS uh, HIBISCUS sense MPU6050 untuk kita kesan uh, pergerakan x-axis, y-axis dan juga z-axis uh, rotation dan juga gravitational acceleration dan kita ada juga masukkan BME280 di atas tu ada empat parameters yang dia boleh baca iaitu temperature, humidity, altitude dan juga barometer RGB LED di atasnya, cumanya RGB LED yang kita masukkan atas high sense bukan jenis yang parallel port tapi dia adalah Uh, one wire dikawal melalui digital Kemudian kita masukkan satu buzzer Cuma buzzer yang ada pada atas hibiscus tu Untuk memuatkan di duduk atas tu Kita gunakan small buzzer di atasnya uh, Jadi bunyi dia tak terlalu uh, Nyaring, dia just nice untuk Kita buat prototyping dan juga development So Bila kita nampak ada 5 komponen Di atas ni, kita nampak Ada 5 komponen di atas itu uh, Maka dia bersesuaian lah dengan a logo hibiscus tu. Ha kita nampak tak dekat logo hibiscus tu ada lima kelopak kan? Ada lima kelopak dan satu tunjang, lima kelopak tu merujuk kepada lima komponen utama tadi dan satu tunjang utama dalam bunga raya Malaysia kita ditujukan kepada ESP32. Okey. Nama hibiscus sense ni pun menarik juga sebenarnya. Menarik juga pada asalnya saya pun terfikir fikir nak bagi nama apa sebenarnya. Untuk development board ni Kita nak bagi nama teknikal Dah macam uh, Biasa sangat Betul tak uh, Jadi uh, Saya minta pendapat Yang ini uh, saya Yang best ni Saya minta pendapat Daripada wife saya So dia kata uh, Cuba letak hibiscus ha, Saya pun mula-mula macam uh, Rasa Okey ke uh, Tapi bila kita fikir-fikir balik uh, Kita hasilkan development board ni Adalah untuk memandaikan masyarakat uh, tahu lebih lanjut lagi apa itu IoT kita nak perkenalkan lagi sebab apa di dalam training macam apa dalam pengalaman saya buat training kita menggunakan Myduino IoT training kit uh, dia bagus dia bagus menu IoT kit sangat bagus tapi dia baik untuk orang yang memang dah ada knowledge dalam bidang teknikal penyambungan wayar dan sebagainya dan apabila saya buat kerjasama dengan Tuan Haji Kamaruzaman kita mula buat training untuk Peserta-peserta yang backgroundnya daripada bidang management So apa yang kita perlu faham sekarang ni Macam Tuan Haji Kamarul Zaman kata Kita kena balance kan Antara knowledge teknologi dan juga knowledge management Barulah sama-sama kita boleh bangunkan negara tu dengan baik Jadi cumanya bila dalam management Cubalah tuan-tuan dan puan-puan bayangkan Kalau management nak buat sambungan wire waktu training Jadi dia akan jadi satu Uh, boleh demotivated lah saya cakap Boleh demotivated waktu nak belajar tu Nak sambung waya mata dah tak nampak Dahlah saya ni orang HR Saya nak tahu uh, Internet of things Dahlah saya ni orang finance Saya nak tahu internet of things Tapi kena sambung-sambung waya uh, Jadi atas kerjasama tu Market research tu That's why kita keluarkan satu hibiscus sense Dengan nama Hibiscus ini uh, Lambang kepada uh, Bunga Raya Malaysia So macam tuan KJ beritahu tadi, kita tidak akan berhenti di sini sahaja. So untuk hibiscus ni dia akan ada lagi family variant dia. Yang ini yang pertama adalah sense. So merujuk kepada beberapa sensor yang ada di atas tu. Dan untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, microcontroller ESP32 ni adalah daripada syarikat Espressif. Ha, syarikat daripada China yang memang dia buat uh, apa ni? microcontroller yang powerful 32 bit mula-mula dia buat ESP8266 hanya hanya ada wifi sahaja kemudian dia buat variant ESP32 mula-mula ESP32 ini ada wifi dan bluetooth kemudian dia ada variant lagi satu hari ini saya boleh kata ada beberapa variant untuk ESP32 kita ada ESP32 kita ada ESP32S2 Lepas tu kita ada ESP32 C3 Kemudian akan ada lagi untuk Artificial Intelligence Saya sendiri pun tertunggu-tunggu ni ESP32 S3 Jadi dalam varian ESP32 ini Untuk High base Sense kita pilih ESP32 Sebabnya support dia dalam programming dah ada Arduino Dah ada MicroPython dan juga dah ada ESP IDF official development platform dia. So, memandangkan support tinggi dan juga dia support untuk Wi-Fi dan Bluetooth Dan kita pilih ESP32, kita letakkan di atasnya Untuk ESP32 S2, walaupun dia microcontroller yang terkini daripada ekspresif Kita tak masukkan dalam Hibiscus Sense atas sebab Atas sebab kita uh, nak transfer juga knowledge uh, Bluetooth communication tu Dengan uh, semua pun Contohnya kita buat app development dengan Bluetooth Kita boleh gunakan Hibiscus Sense untuk kita buat dashboard dan sebagainya. So kalau kita pilih ESP32, ha, dia hanya termasuk pada WiFi sahaja. So kita akan tunggu ESP32 S2, ha, mungkin yang itu akan tambah pula dengan kamera untuk artificial intelligence pula. Ha, kita tunggulah nanti macam mana. Okey baik, development untuk uh, kita punya high base sense. Ha. Saya menggunakan open source platform yang dinamakan sebagai KiCat di Malaysia saya nampak banyak yang menggunakan Proteus sebagai contoh kan okay? banyak yang menggunakan Proteus dan uh, di institusi pendidikan lah. Uh, mungkin uh, saya nak ajak kita semua supaya boleh tengok pula uh, satu lagi alternatif iaitu open source uh, kita pakai open source electronic design ni electronic design CAD yang namanya KiCad kita totally gunakan KiCad untuk design Uh, kita punya hibiscus sense uh, jadi maknanya uh, tiada isu-isu macam download crack dan sebagainya <laughs> itulah dia, kita gunakan open source Okay baik, jom kita tengok sikit uh, dia punya um, overview ini, di atas ni Okay saya harap semua pun boleh nampak harap ya, semua pun boleh nampak ada uh, BMP 280, ada buzzer ada MPU 6050 kemudian ada APS 9960 okey kemudian ada dua push button untuk reset dan juga IO zero IO ni kita boleh belajar untuk buat interrupt dan sebagainya dan kita gunakan uh, USB to UART Silicon Lab CP2104 okey dan dalam lita ini uh, kita ada letakkan lita auto boot loader upload Lita ha, sebagai contoh macam ESP32 Development Board ada sebahagian ESP32 Development Board bila kita nak upload program kita perlu tekan uh, button so dia agak macam leceh jugalah setiap kali nak upload tekan button lain aku tekan button so kita buat uh, Lita auto reset dalam ni supaya user boleh terus upload program dan gunakan Kemudian yang ini adalah dia punya uh, definition I.O. dia I.O. dia, okay, yang ini Semua I.O.I.O yang dikeluarkan adalah berdasarkan kepada ESP32 punya microcontroller Dan kesemua sensor yang ada di atas ini, tiga sensor Semuanya bersambung secara interface I2C di atasnya Okey secara secara I2C Okey saya akan kongsikan uh, laman GitHub laman GitHub untuk Hibiscus. Okey, untuk maklumat lanjut, ha, mungkin kita semua untuk maklumat lanjut, mungkin kita semua boleh pergi ke link GitHub yang saya share ni. Okey. Okey, semua dapat? Lingkaran yang saya share, yang itu boleh rujuk secara detail lagi lah apa itu high uh, hybrid case yang dalamnya dan disediakan juga tutorial untuk kita buat tutorial untuk kita uh, belajar uh, programkan ESP32 dengan Arduino. Insyaallah masa akan datang kita akan letakkan juga uh, tutorial untuk Micro Python juga ke dalam uh, GitHub ini. Jadi so, nanti Sesiapa sahaja yang buat pembelian uh, boleh belajar terus secara secara online. InsyaAllah dalam masa akan datang kita juga akan share Training-training um, berkaitan dengan Internet of Things uh, Kepada semua insyaAllah Okay, so semua boleh nampak kan uh, Yang ini adalah program yang kita uh, Programming, Arduino Programming Adalah Arduino Programming yang mana kita muatkan, nampak tu? Kesemua library-library digunakan daripada Adafruit Terima kasih kepada Adafruit Salah satu syarikat yang memang sangat-sangat aktif Dalam dunia development, electronic development ni Dia sangat aktif, dia buat library, dia buat port dan sebagainya So, dan dia bertapak di di US okay, Dia bertapak di US So, daripada programming ni, apa yang kita buat? Kita buat sambungan kepada favorite IoT platform. Okay kita buat sambungan kepada favorite IoT platform. yang ini antara salah satu IoT platform uh, Internet of Things di Malaysia di Malaysia salah satu uh, salah satu yang ada. Ada beberapa yang lain. So saya harap kita semua mungkin selepas ni boleh uh, mula gunakan uh, favorite sebagai IoT platform. Nanti source code yang ini pun saya akan share juga di GitHub selepas ni. So kita semua boleh uh, Nanti kita semua boleh apa, siapa-siapa yang ada hibiscus boleh mula programkan untuk hantar data ke Ke favorite, cumanya ada certain part dalam programming ni Kita perlu ubah mengikut kesesuaian account kita untuk favorite So siapa-siapa yang tak ada account, tunggu-tunggukan contest hujung ni Supaya uh, boleh dapat uh, contest tu nanti Okay, ini saya nak share untuk data-data um, ni semua memang saya dah hantar pun kepada saya dah hantar pun kepada favorite. So cuma saya nak share uh, favorite platform sekejap lagi. So sebelum tu sebelum tu jom kita tengok sikit um, high biscuits. Okay, yang ini adalah uh, adalah kotak high biscuits, uh, tak besar. So kalau kita buka kotak ni, Kita akan nampak ada hibiscus di dalamnya, so, dia wrap dalam USB uh, bag ni. Okay, USB kita gunakan USB uh, Type C, so jadi dia mesra alam lah untuk latest uh, USB port. Okay, pada saya ada dua hibiscus sense yang saya dah programkan. Yang pertama guna pakai uh, kita guna pakai Bling IoT platform, yang kedua favorite IoT platform. Okay, nanti saya akan tunjukkan dia punya QR code so masing-masing kita semua boleh scan QR code tu untuk tengok apa dashboard yang dah dihasilkan um, menggunakan Arduino programming dan kita boleh sama-sama kita semua berapa orang dalam ni boleh tengok secara live apa yang data-data yang yang dihasilkan tu. Okay, macam tuan haji KJ beritahu tadi kita ada beberapa fasa sebenarnya dalam uh, develop hibiscus sense ni Okay, kalau tontonan apa boleh nampak yang ini adalah uh, development yang pertama eh uh, bot ni warna hijau so macam saya beritahu tadi kita kita looking into affordable prices so kita gunakan uh, China USB chip dekat sini kita gunakan China USB chip kemudian kita dah masukkan dah uh, beberapa sensor dekat atas tu okey kemudian uh, dalam research tu biasalah akan ada ongoing development kan so daripada development tu kita nampak ha, ada beberapa perubahan yang kita akan buat so maka yang kedua tu terhasil lah bot yang warna hitam yang tadi. Okay. Ha, ni tadi ni bot yang warna hitam still lagi pakai USB chip daripada China okay, yang ini dan kemudian bila kita buat testing dengan USB chip China ni dia ada isu dengan intermittent ha kadang-kadang dia okey kadang-kadang dia tak okey lepas tu kadang-kadang dia support high speed download uploading kadang-kadang dia tak support so kita kita tak nak isu-isu tu berlaku okey kita tak nak isu-isu tu berlaku maka kita buat kita kita buat design yang ketiga okey so untuk design yang ketiga ni kita totally ubah USB Chip kepada USB to UART daripada Silicon Lab CP2104. yang ini support high speed uploading. Dan kita boleh Oleh boleh kerana waktu tu bila saya tukar saja USB to UART, saya nampak macam masih ada ruang. di situlah kita lengkapkan tiga sensor terus di atas high bus sense ini. Nampak? di belakangnya. Okey. Jelas tak? macam kurang jelas ada logo Malaysia, ada nama Tuan TJ kat belakang tu jelas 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 kan, terima kasih ok, kita nampak so semua IO ada, ada dekat dalam dalam tu ok alright Okay. Tadi siapa-siapa yang dah pergi kepada laman Github Yang ni saya sharekan juga daripada laman Github ni Kita mendapatkan eksersis yang asas untuk membaca Eksersis ni hanyalah untuk Arduino sahaja buat masa ni Masa akan datang kita akan update untuk MicroPython okay. Dalam ni ada eksersis pertama sampai lah eksersis yang ke-11 Start daripada hari ni nanti saya akan masukkan eksersis untuk Blink dan juga exercise untuk favorite untuk hantar data kepada kepada favorite. So dalam ni kita akan nampak dalam ni kita akan nampak uh, apa itu hibiscus sense, uh, table of content, introduction kepada uh, hibiscus sense ni features dia kemudian apa uh, pin out diagram dia kemudian di mana Contohnya blue LED di atas setiap development board pasti akan ada LED satu LED yang dah bersambung dengan contohnya macam ESP32 dia disambung kepada GPIO 2 untuk support built-in LED tu. Kemudian ada small buzzer disambungkan kepada pin GPIO 13. WS2812 RGB LED yang ini disambungkan terus pada pin 16. Okey. kemudian ke semua GPIO output. Okey, GPIO output dia mengeluarkan uh, voltan 3.3 uh, 3.3 volt. Kemudian PWM signal output jugalah uh, dalam pada sama. Cuma pada pin GPIO 34 hingga pin 39 hanyalah pin input sahaja. Ha, so yang ini memang uh, kriteria daripada microcontroller ESP32 itu sendiri pin 34 sampai 39 bukanlah pin output tapi hanya input sahaja so di atas high uh, hibiscus kita ada keluarkan uh, VSPI ada MISO, MOSI, CLK dan juga CS yang ini kita boleh gunakan untuk buat SPI punya programming nak interface dengan mana-mana um, SPI punya uh, devices contohnya uh, LoRa ataupun TFT display yang menggunakan SPI interface. Okay, untuk I2C, okay, untuk I2C ada SDA dan juga SCL pada pin 21 dan 22 ni. Untuk output 21 dan 22 dia tidak ada pull up resistor. Kita kenapa kita buat macam ni? Sebabnya kebanyakan modul-modul di luar sana. Contohnya daripada Adafruit, daripada Cytron, daripada DF Robot, Seed Studio daripada sebab kebanyakan modul-modul sensor di atasnya sudah ada pull up resistor. jadi kita masukkan hanya sensor yang embedded atas high sahaja dia ada dia punya ondita untuk pull up resistor tu. Okay, untuk sensor APDS BME280 MPU6050 semua ni interface kepada ESP32 I2C dengan address masing-masing 39 77 dan juga 68. Ha, yang ini APDS 9960 0 kali 39, BMI 280 0 kali 77, MPU 6050 0 kali 68. Ha, cumanya jangan risau bagi sesiapa yang mungkin nak cepat buat development. Um, nak cepat buat development, ha, ni biasanya golongan baru lah yang baru belajar tapi biasa golongan makers ha, dia akan going deep lah, golongan-golongan engineer dia akan going deep, golongan teknikal pun dia akan going deep untuk yang baru nak belajar tak perlu risau tentang address ni sebab apa library-library yang kita gunakan daripada Adafruit memang dah buat default address untuk address-address ni. So kita terus gunakan pada pada hibiscus. Jadi nak buat development nak buat program terus cepat dia. Tapi kalau nak belajar dengan lebih dalam boleh, tiada tiada masalah. Dan kita juga perlu contoh sebab ESP32 yang ada ada atas hibiscus sense dia support wifi dan bluetooth so mengikut kepada ESP32 punya datasheet kita lebih baik avoid gunakan ADC2 sebab so, waktu kita gunakan wifi ok, setiap GPIO outputnya adalah 16 ampere ok, setiap uh, setiap IO itu outputnya adalah 16 ampere so kalau kita tengok dekat sini ok, semua output ni yang all the GPIO tadi ni yang boleh keluarkan output outputnya adalah 16 ampere. So bila dia 16 ampere contohnya kalau tuan-tuan dan puan bagi siapa yang baru uh, oh sorry sorry uh, saya cakap 16 ampere tadi kan dia 16 mili ampere. Okey 16 16 ampere uh, <laughs> dah dahsyat tau. <laughs> Okey baik. 16 mili jadi maksudnya bagi siapa yang baru bila gunakan board hibiscus sense Ini, dia tidak boleh Directly interface Dengan motor sebagai contoh So kalau kita beli motor Contohnya kita beli motor Lepas tu kita gunakan contohnya Citron punya Motor modul Kita kena gunakan modul tu Sebab modul tu lah yang akan Bantu untuk kawal motor Dengan current yang sesuai Sebabnya yang ini dia cuma 16 Millimeter saja sangat-sangat kecil. Okay, ini size board. Okay, baik. Um, macam yang saya beritahu tadi, Hibiscus kita guna ESP32 microcontroller. Dia support buat-buat uh, tu ni tiga uh, development platform. Eh. Kita boleh pakai Arduino. So dalam tutorial ni saya gunakan Arduino, uh, MicroPython dan juga ESP IDF. So bagi sesiapa yang baru betul belajar Arduino dan terus pergi kepada hibiscus sense uh, perlu install ESP32 punya hardware library dalam Arduino uh, supaya kita boleh gunakan. Sebab apa? Kenapa? Uh, Jadi, tuan tuan Ref ya? kena tukar screen kot. Oh ya, yeah. terima kasih. Terima kasih atas uh, bagi tahu. Okey baik. Uh, yang ni tadi. Okey, yang ini adalah ESP32 hardware library. Kenapa di dalam Arduino kita perlu install uh, hardware library ni sebab Hibiscus Sense guna ESP32 dan dia bukan official uh, Arduino board. Ha, jadi kita perlu download dia sebagai support di dalam Arduino IDE tu nanti. Okay, ha ni adalah untuk kita interface. So bagi sesiapa yang uh, buat pembelian Hibiscus Sense, uh, sampai sampai sahaja dia akan ada keluarkan bunyi, keluarkan cahaya Dan directly boleh uh, pergi kepada serial monitor untuk tengok data dia uh, Sebab ni part of the testing lah Setiap bot kita buat testing after program uh, Tengok semua running kan uh, dengan baik So then after itu, barulah kita akan mula program uh, Mula kita buat programming dengan high Hibiscus nah, Ni dia contoh exercise yang pertama kita letakkan kita letakkan dia punya lita dekat atas tu tu so, dia akan tahu macam mana nak program macam mana kita nak program LED dulu buat buat masa ni lepas tu dia akan faham juga lita akan ada uh, dua jenis satu aktif uh, high dan juga aktif low ha dalam dalam hibiscus sense kita implement active low okey so, dia akan bagi tahu juga uh, walaupun behavior ni nampak macam bukan kebiasaan tapi at least uh, sesiapa yang belajar akan faham rupanya ada lita-lita yang begini termasuklah programming uh, disediakan juga semua di dalam ni ok kemudian ada exercise ini semua asas-asasnya. Ini semua adalah asas-asasnya sesiapa sahaja yang betul-betul baru nak belajar Arduino, nak belajar Internet of Things, dia akan nampak ni. Okay. Nah, ni kalau kita go through, Okey baik. Di dalam setiap exercise, di dalam setiap exercise saya uh, mengalu-alukan. Saya sebab contoh nama puan nak bagi sesiapa yang go through exercise ni kalau jumpa katakan contoh exercises ini kita buat secara public. Uh, jadi semua orang pun boleh belajar secara percuma. Jika ada apa-apa uh, orang kata ada uh, perlu pembetulan, uh, perlukan pembetulan, perlukan penambahbaikan. Uh, saya harap boleh Uh, buat suggestion, okey, letakkan suggestion apa yang perlu dibuat penambah Baikan So nanti saya akan update uh, apa nota-nota ni supaya orang lain lagi boleh belajar dengan lebih dengan lebih baik. <coughs> so semua litera, semua tentang programming Arduino semuanya ada di dalam ini. Asas serial communication, okey, kemudian kita ada ah, ni Push button, ada juga tunjuk contoh um, Active High dan juga Active Low punya leta sekali. okey so setiap setiap kali hujung exercise kita akan nampak uh, dia punya um, animation tu lah. Uh, apa output dia? okey so dekat sini uh, RGB LED ni bukannya common RGB LED, tapi digital. RGB LED. Ha, so kita uh, dia ada empat ada empat pin tu bukanlah maksudnya empat pin tu untuk pin red, green dan blue. Ha, tapi dia adalah digital, dia adalah digital pin yang kita kena program. So untuk ini pun dia akan pakai Adafruit NeoPixel library, dia menggunakan Adafruit NeoPixel library. So termasuklah semua program ha, uh, di dalam tu saya explain, kita explain um, apa dia ada fruit underscore new pixel rgb lepas tu ada dua parameters apa maksud dia so, semua tu kita declare dalam ni okey tentang nilai dia nilai rgb jadi okay, so masuk pada bahagian sensor ada terangkan sikit apa itu sensor apds proximity tu apa dan sebagainya download library and then kita boleh buat terus example sketch dalam ni so semua semua example-example ni dah saya masukkan di dalam uh, GitHub maknanya resource ni diberikan secara percuma dan akan di-update daripada masa ke masa. Okey baik. So saya nak tunjukkan sikit. Uh, saya nak tunjukkan sikit. Tadi dah hibiscus, mungkin ramai dah tahu dah apa itu hibiscus. Uh, di luar sana pun uh, tuan Haji Kamarul Zaman pun ada bagi tahu tadi. Tuan Haji Kamarul Zaman pun ada bagi tahu yang kita punya uh, hibiscus ni di luar negara kita ada ada fruit sense dan juga kita ada cucumber daripada Thailand. Uh, hibiscus sense adalah daripada Malaysia. Dan kami memang galakkan okey kami memang galakkan supaya kita um, support favorite IoT platform iaitu IoT platform Malaysia. Okey baik daripada hibiscus yang saya ada okay, daripada hibiscus yang saya ada, ada dua ni yang saya dah programkan ada dua, yang pertama bling, yang kedua favorite okay, ha, tengok, eh? kita tengok yang USB kabel warna hitam ni favorite so yang ini saya dah programkan saya dah programkan dengan menggunakan Arduino IDE dari program Arduino IDE ini kita uh, buat format JSON sesuai dengan API favorite kemudian kita hantar data ni kepada favorite dengan API key saya lah. Okay. Kemudian bila data tu dah sampai, bila data tu dah sampai kepada favorite IoT platform, okay, yang ini, data-data tu semua akan sampai terus kepada data stream favorite. Saya harap semua nampak kan? Eh? Um, nampak tak interface favorite? Nampak, nampak. Nampak kan? Eh? Okay, alright so ini adalah data-data yang sudah dihantar daripada hibiscus so saya buat interval 10 saat sekali hantar kepada favorite IT platform so nampak setiap 10 setiap 10 saat akan dihantar so semua ni accx 0.26, accy semua ni data-data yang kita dapatkan daripada hibiscus sense daripada hibiscus sense terus dihantar kepada favorite Kemudian kita terus nak buat uh, Saya dah hasilkan Satu graph bot Sesuai untuk hibiscus sense Yang okay. ha, ni graph bot saya, saya kosong je Sebab saya nak tunjukkan macam mana uh, Cara nak tambah graph Untuk dapatkan data tadi Sekarang ni kita nak buat visualization Data-data Yang ada pada atas hibiscus Astrometer, gyrometer Altitude, barometer Temperature, humidity kita ada proximity. So semua tu dah datang, dah update ke favorites dalam bentuk data, kali ni kita nak visualkan dia. So untuk kita visualkan dia, kita perlu pilih device kita, kita perlu device device kita, device kita adalah high disk sense. Ni boleh saya klik. Okey, daripada sini kita boleh pilih which parameter yang kita nak visualkan daripada favorite platform. Contohnya saya nak visualkan um, temperature sebagai contoh. So saya klik temperature kita boleh klik pada uh, button finalize untuk kita finalaskan. Okey ini adalah preview dia. So saya namakan graph title ni sebagai temperature. Kemudian type line. Okey, okay. kita boleh pilih area ataupun gauge. Ha uh, tadi pandangan kita nak tengok historical value yang dihantar oleh Hibiscus Sense eh daripada tadi saya pilih line okay, kemudian prefill saya letakkan 100 ini menunjukkan saya nak nampakkan ada 100 data point dalam visual graph tu okay, by default dia satu kan so kalau kita terus pilih satu nanti kita nampak satu je data point so bila satu data point macam mana kita nak buat analisa betul so kita letak at least 100 dan kita boleh nampak data daripada sekarang sehinggalah ke 100 yang sebelumnya Okay, x axis ni saya letakkan I y axis adalah temperature. Okay. Ada show graph toolbar dan juga show annotation. Saya keep default tak perlu. Kemudian line curve dia ada dua jenis satu straight satu lagi smooth. bergantung pada kita kita suka tengok graph tu dalam bentuk straight ataupun dalam bentuk dalam bentuk smooth. Katakan saya ambil smooth, saya create graph Okay. Graf pun dah successfully included dalam ni So inilah dia data So maknanya ada 100 data Yang kita nampak dalam graf ni Contohnya saya nak masukkan Yang ini pada widget Yang pertama saya nak dia tunjukkan Secara historical data Kali ni saya nak pilih Dia dalam bentuk gauge pula So saya pilih temperature Pilih temperature Finalize kemudian saya pilih type Kali ni gauge Okey, kali ni saya pilih gauge. Okey, basic ada bentuk linear macam ni pun ada. Ni bentuk bentuk termometer terus. Ha, nampak. Okey, ada dalam juga dalam bentuk dalam bentuk analog macam ni. So kita boleh pilih antara salah satu mengikut kesesuaian dia. Contohnya saya pilih analog eh. Okay, custom label dekat sini uh, saya pilih saya letakkan Celsius dekat situ. So create graph okay successfully created graph saya so, boleh click cancel Okay, tu dia so graph untuk ni pun sudah sudah masuk saya so, saya akan create um, satu lagi gauge untuk high untuk humidity okay sorry yang ni dulu humidity finalize kemudian yang ini humidity Label dia adalah percent relative humidity. Kemudian kita create graph. Okay, so, saya kita klik cancel, so nanti graph ni akan masuk. Okey, uh, pada nampak eh sekarang ni data ni belum dia belum nampak lagi kan. So nanti latest information nanti baru dia akan dia akan update. Okey baik. Uh, favorite IoT platform dia juga ada sediakan Uh, graf ni kita boleh share sebagai public. Kita boleh share publicly. Uh, jadi bila kita boleh share publicly, uh, sesiapa sahaja yang ada di dalam live sekarang ni, uh, nak tengok graf saya ni, boleh, tak ada masalah. So, macam mana nak tengok graf ni? Boleh scan QR code favorite. Uh, itu adalah tadi antara um, banyak lagi yang sebenarnya feature features yang dalam favorite yang kita boleh gunakan. Uh, Cuma ni dalam live ini saya kongsikan dia punya dashboard. So sekarang ni apa kata sama-sama uh, kita tuan-tuan dan puan keluarkan smartphone uh, cuba uh, scan QR code uh, ada dua platform kat sini. Ada dua platform yang pertama platform Blink, yang kedua platform Favorite. So bila kita scan pada platform Blink, uh, Blink perlu install aplikasi dia, kemudian kita boleh nampak data kita boleh nampak terus data yang daripada device ni Data yang daripada device ni secara real-time lah Kepada uh, Blink IOT platform Dan juga bila kita scan QR Code kita Kepada favorite kita akan nampak Saya punya uh, Dashboard tadi Okay, kita akan nampak Dashboard ni So kita boleh nampak, oh ini adalah uh, apa uh, Suhu, Temperature Semasa yang ada pada Hibiscus Sense Okay, semua boleh Uh, boleh scan QR code. Ha, kita cuba tengok. Okay, Dr. Shad kata, adakah favorite platform ini membantu dalam designing user interface? Okay, untuk pengetahuan, uh, Favourite favorite IoT platform adalah uh, services. Jadi maksudnya user interface adalah fix daripada favorite sahaja. Mungkin kalau kita ada nak ubah user interface yang bersesuaian, mungkin boleh contact syarikat favorite. Hmm. Okay saya nak tanya kepada semua, dapat tak? Dapat dapat favorite dapat bling pun dapat? Oh, bling pendapat. Hmm. Okey, siapa-siapa yang siapa-siapa yang dah ada nampak tu, okey, sekarang ni siapa yang sebab fav, sebab favorite saya buat interval time update dia. Okey, kalau kita tengok eh. Kejap eh, saya tukar, saya tukar screen sekejap. Saya buat 10 saat. Okey, setiap 10 saat. Jadi data dia tidak almost real time lah. Tapi untuk pada pada bling pada bling saya hantar data tu 0.5 uh, second ha, Di tidaklah real time tapi kita nampak perubahan data tu ha, Sekarang ni, okay, sekarang ni saya nampak LED yang ada pada bling tu ada orang ubah Siapa-siapa ha, yang dah ada aplikasi bling mungkin padanya ha, Dia boleh ubah RGB LED tu dan nampak terus secara live kat sekarang ni ha, Nampak kan? Dia Betul. berubah -ubah. Saya tengah main dengan zebra Haa siapa bermain dengan zebra eh? hmm. So siapa-siapa yang apa tu play around dengan bling, kita boleh nampak dia buat kawalan pada tu so pada dashboard favorite, kita akan nampak ada value yang akan masuk setiap 10 saat pada gauge okay. pada gauge dan juga pada Graf graph tu Okay sekarang ni kalau kita tengok pada favorite tu uh, Gauge dia dah mula nampak data tu dah mula masuk dah Okay data pun dah mula masuk temperature dan juga humidity Ini adalah contoh contoh penggunaan dengan uh, favorite macam yang uh, tuan KJ beritahu tadi IoT is not just about controlling uh, monitoring apa semua kan tapi dia ada uh, uh, orang kata vision dan mission yang lebih lagi daripada daripada itu apa yang saya tunjukkan ini semua apa yang saya share adalah daripada segi teknikalnya okey daripada segi teknikal Okay okey baik uh, masa pun sudah menunjukkan 10 36 sekarang ni okay, masa pun telah tunjukkan 10.36 11 uh, hmm? ya? Yeah? 11.36 ay ah, 11.36 11, 11. ha, <laughs> <Okay, laughs> macam dah ni dah <laughs> terlalu excited ni kalau 10 tak apa ni tambah sejam lagi ni <laughs> tambah sejam lagi kan ya? Itulah, <laughs> rasa macam tambah sejam lagi je ya? <laughs> Okay, baik Kita dah nak menghampiri ke pukul 12 Jadi Ya, itu adalah perkongsian secara teknikal. Tadi Tuan KJ berkongsi tentang um, the, the orang kata the bigger picture of Internet of Things itu apa. Uh, dan saya pula ada uh, persekitaran teknikalnya. Macam mana kita nak update data? Ada tak contoh, -contoh program yang dikongsi? Uh, yang ini macam mana kita boleh kawal secara real time gunakan? Sebenarnya contoh dua aplikasi sekarang ni aplikasi Blink, Favorite. Ha, sebenarnya di luar sana banyak lagi IoT-IoT platform yang tersedia yang kita boleh gunakan untuk integrate. Ha, dan kadang-kadang ada rakan-rakan kita juga yang dia ada knowledge dalam development um, server, database, ha, dia lebih suka untuk develop dia punya own IoT platform. Ha, sebagai contoh macam macam saya, walaupun ada kemahiran-kemahiran uh, tersebut, ha, saya, tapi saya lebih suka support rakan-rakan -rakan dalam bisnes lah so instead of gunakan IT platform walaupun sebenarnya ada nak buat tu tapi kita dah ada favourite so why not kita gunakan kita gunakan favourite Okay baik now kita akan masuk saya harap semua pun dapat uh, perkongsian tentang high business sense ini secara teknikalnya InsyaAllah kita akan share training-training uh, mendatang pula macam mana uh, saya akan buat training betul-betul lah. Macam mana program dan sebagainya. Okay, baik. Semua okay? Semua dalam keadaan Semua masih okay eh? Okay, okay. Masih Sebab... sedar lagi. Okay, masih sedar lagi. So kita nak pergi ke sesi yang ketiga ni. Kita nak pergi kepada okay, sesi ketiga. Okey. Okay. So sesi yang ketiga. Ni contest Okay so, Jadi masing-masing kena prepare lah Okay prepare Contest ni Okay Contest ini Dia adalah contest Daftar kepada favorite IT platform Okay mendaftar kepada favorite IT platform Okay baik Sekejap eh Kita nak pergi ke Pendaftaran untuk favorite untuk pendaftaran favorite Okay, semua dah bersedia tak? Sediakan kamera tau, kamera sebab kita nak scan QR code ni dekat smartphone So bila kita scan QR code ni dia akan pergi ke laman web favorite Untuk daftar, sebab apa? Dia punya rule, dia punya rule dalam kontes ini adalah uh, sesiapa yang mendaftar paling cepat okey pendaftar nombor satu dia akan uh, okey pendaftar nombor satu dia akan uh, jadi pemenang satu lah so kita kita akan harapkan ada ramai yang mendaftar kan so dia akan ikut siapa yang bertuah pula lepas tu so siapa yang nombor tujuh siapa yang nombor tujuh dan nombor empat belas mendaftar uh, dia akan dapat voucher shopping Majuino dan dia akan dapat voucher favorite dan juga akan dapat buku daripada Tuan Kamuruz Zaman. So okey, sedia eh, sedia dengan kamera masing-masing saya nak uh, ni. Okey, lagi satu. Pada sesiapa tak pandailah. Ya ha, tak pandai ke? Okey, kejap eh. Bagi sesiapa yang dah daftar dengan favorite, jangan risau, masih lagi boleh dapat kontes ni. Ah uh, cumanya daftar dengan email yang baru. Okey, daftar dengan email yang baru. Yang penting buat pendaftaran ke ke favorite. Okay baik. Satu, dua, tiga. Okay. Ini adalah QR code dia. Ini adalah QR code dia. Sekarang tak ni. It, screen. Nampak? Nampak tak air screen? Tak nampak. Kita tak nampak lah? Hmm. Keluar dekat you punya profile. Okay. Mungkin nak kena highlight. Uh, apa? Sekejap. Okay. Saya share. Alright. Nampak? Alright. Okay, semua nampak ya? Eh? Okay, jadi sekarang ni semua scan QR code lepas tu buat pendaftaran ha, nampak tu orang yang pertama daftar ha, ni Dr. Mazlan uh, team favorite Dr. Mazlan dan uh, Zura dah ready dah ni so, siapa yang pertama daftar dia akan dapat free beginner account satu uh, tahun subscription kita tambah lagi dengan RM50 uh, shopping di Myduino voucher dan juga buku Tuan KJ So untuk peserta yang ketujuh daftar dan peserta yang ke-14 uh, dapat juga 70% diskaun untuk beginner plan. Okey tepat uh, saya bagi masa sampai 10 eh, sorry 10 lagi ya Allah. 147. Okay. Sampai 11.47 11.47 kita akan tutup okay. Mungkin Zura ataupun Dr. Mazlan nah, Boleh 11.47 kita akan tutup So maknanya pendaftaran selepas 11.47 Tidak akan diterima Walaupun mendaftar, daftar akan daftar Tapi untuk konteks kita akan tutup uh, Ipin. Ya. Yeah. Saya saya tadi tengok dekat Facebook uh, Zura mm. ada update yang Fevriot ni is the fourth anniversary. Oh celebration wow. Celebration today. Jadi saya rasa saya nak jemput Dr Mazlan lah bagi sedikit uh, apa? Oh, kebetulan eh. Uh, kebetulan. Atau dia dia, dah, dia dah lama tak belanja saya ngopi tu. Oh ya. Yeah. Uh, okay, okay. Dr Mazlan okay. boleh. boleh boleh share sedikit Dr. <laughs> Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, terima kasih di atas ucapan tersebut. Uh, memang betul hari ini 20 bulan Februari adalah uh, anniversary kami yang keempat lah. Oh. Setelah kami berkecimpung sekian lama bergelumang dalam IOT. <laughs> Jadi uh, berbagai-bagai cabaran yang telah kami lalui juga lah uh, dalam apa tu uh, dalam bidang ini tapi saya rasa macam uh, pihak My you know tu, My Invent dah lama juga lah since before even 2010 kan. Uh, tetapi mm -hmm. kalau kita lihat di Malaysia ini uh, 2014 tu baru kita launch kita punya uh, IoT nya strategic framework for Malaysia, National IoT strategic framework. Di situ lah bermulanya kami rasakan Malaysia memerlukan uh, lebih ramai kepakaran dalam IoT. Uh, walaupun kita launch lebih awal kita punya platform, tetapi kami rasakan masih lagi kekurangan di Malaysia. Jadi sekiranya kita sendiri tidak mendapatkan apa tu, uh, kita dah lama melihat gaji-gaji graduan kita yang rendah. Ini disebabkan negara kita lebih kepada consumer nation. Jadi kalau kita beli saja mungkin kepakaran kita taklah nampak di, dihargai. Sehinggalah kalau kita rasakan diri kita dapat membangunkan teknologi kita Jadi sebagai sebuah producer nation Menggunakan teknologi dan menggunakan kepakaran dalam dalaman InsyaAllah kita rasakan dapat meningkatkan lagi kita punya skill Dan harga diri kita juga lah, harga kepakaran kita Di sini gaji kita insyaAllah mungkin akan naik kan Sebab itulah kita mewar-warkan produk-produk daripada Malaysia di sinilah kami merasakan ekosistem Malaysia itu penting dalam IoT. Bukan semua orang boleh buat end-to-end uh, -end solution. Jadi kita memerlukan ekosistem yang mantap uh, daripada device itu sendiri seperti uh, MyInvent, MyDuino buat yang benda ini. Jadi hibiscus sense ini adalah satu yang perkara yang kami war-warkan juga lah. Memang bagus, memang baik. Walaupun mungkin kesemua komponen chipset itu bukan kita punya tetapi modul yang kita develop kita punya. Ya, ESP32 kalau ada Malaysia version lagi baik. Tapi kalau tak ada, tak apa, kita gunakan. Tapi modul tu kita penting. Sehinggalah modul tu menjadi sebuah produk uh, yang boleh digunakan pakai dalam bentuk apa. Controller ke dalam bentuk uh, modul yang produk-produk uh, baru lah yang kita fikirkan macam nak control yang menggunakan wifi, uh, altitude meter tadi tu yang menemani humidity dan sebagainya yang jadi itu adalah saya rasa apa yang Arifin uh, bentangkan tadi menarik minat saya sebab saya rasakan memang kita bila nak mengajar IOT tu ada dua golongan. Satu golongan memang technical. Dia dah pandai. Dah, dia dah ada background elektronik. Dia tahu mana nak sambung wire-wire tu. Dan ada satu golongan yang nak belajar tapi dia mengambil masa lah kalau dia tak tahu macam mana elektronik tu nak sambung wire kepada mana. Mungkin agak susah. Jadi, hibiscus sand adalah memang sesuai sekali lah kita dah mengurangkan kepeningan kepala mereka untuk belajar. <laughs> Jadi memudahkan mereka. Hmm. Dan uh, amat baiklah apa yang telah di, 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 apa itu, uh, dibuat kerjasama oleh uh, Arifin dengan KJ untuk membangunkan uh, produk Malaysia inilah. Terima kasih kepada mereka. Dan saya juga mengharapkan uh, jika kita juga sama sendiri membantu ekosistem kita dengan uh, menggunakan apa yang ada dalam Malaysia dahulu macam fabric ni kami bangunkan sendiri. Jadi uh, walaupun kita tahu ada lebih kurang 400 500 kat luar juga hmm. tapi kita juga ada yang kita boleh uh, apa tu customize kan macam UI tadi kalau kita tak nak kita boleh customize kan gunakan data-data yang diambil daripada platform dan kita boleh create our own UI. Tapi kalau nak UI dalam platform tu sendiri guna pakailah apa yang ada. Apa yang nah, itu apa untuk memudahkan kita. Ya. Jadi platform ini ada yang percuma, ada yang ada yang berbayar lah. Itu terpulang pada sesiapa yang nak pakainya. Dan kami merasakan insya Allah pada hari ini mungkin dah mencapai 4,000 uh, registered IoT developer untuk platform favorite lah. Hmm. Daripada 107 negara. Uh, dan anda semua adalah yang yang mendaftar ni mungkin adalah antara yang 4,000 tersebut lah. Dan saya mengucapkan terima kasih dalam uh, anniversary kami yang keempat. Terima kasih kepada Arifin dan Tuan KJ. Terima kasih, terima kasih doktor. Terima kasih, Pak ya, Pak ya, rata, ya. Almost one thousand, one thousand per year lah. So, ah yes. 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 pada pada awalnya sedikit, <laughs> tapi lah, eh. Kebelakangan right. belakangan ni dia dah meningkat banyak. Oh, that's good, that's Ambil good. Alhamdulillah. Ya. Yeah? empat tahun empat ribu. Oh, that's Alright, uh, 107 tujuh buah negara eh. bukan senang. Eh. Yes. <laughs> yeah. Uh. banyak banyak negara tu. Hmm. Terima kasih, terima kasih pada Dr Mazlan. Uh, dan dan kami kalau dia? lihat dalam apa tu uh, sistem tu dah ada apa yang kami akan buat nanti kami akan hantar uh, apa tu uh, voucher dan apa uh, voucher tersebut kepada pemenang tu yang pertama tadi dia hmm. dapat uh, first uh, first year oh sikit apa tu okey teruskan Uh, so nanti kami hantarkan directly kepada email. Jangan uh, register dengan email yang tak betul. Kita nanti <laughs> tak dapatlah hadiah. <laughs> Okey. saya, <laughs> uh, saya dah nampak ada pemenang dalam sinilah. Oh dah nampak eh. Total dah ada tujuh hari dah. Ah uh, ha, pukul hari ni pukul apa 11.41. Pemenang yang pertama eh saya bagi tahu yang ke-7 empat okay. ke-14 nanti kita akan bagi tahu Boleh boleh perkenalkan dirilah nanti. Ha? Uh? Boleh oh, perkenalkan diri tu kat sini. Perkenalkan diri. Ha, ah, perkenalkan yang... diri eh. Ha. Ah. Dia paling awal 1141 41 dia tu. Oh, wow. Abdul Aziz Abu Bakar, biskut. Oh. Ini kenal ni. Apa <laughs> kenal eh? Ini, ini kenal sangat <laughs> ni. Tu Aziz Abu Bakar ni. Cuma ni boleh dapat ni. Ini main kerja. Main kerja. Oh, <laughs> dia. Dia, dah, dia, dah buka malam ke apa dia? Oh. <laughs> ini ke ke tu ke ni? Eh tak ada, tak ada. <laughs> Mana <laughs> Aziz? <laughs> Aziz. Uh, ah yeah, ya saya assalamualaikum. Ya, wow, dapat nombor satu saya. Wow. Ya, oh. ya, yeah, yeah. tanya. Ya. Yeah. Okey, terima kasih doktor. Tanya juga ke <laughs> doktor kena dapat uh, 50 people in the world. Oh ya, yeah. terima <laughs> kasih. Nombor tujuh dengan nombor empat belah, doktor ada? Haa, uh, sekejap ya. Okey, nombor tujuh ialah like Aziz Hanafi Muhammad Dakir. Uh, beliau akan mendapat uh, voucher diskaun yang amat menarik 70% discount. Oh. Siapa siapa, siapa? Aziz Hanafi. Aziz Hanafi. Aziz Hanafi. A, -A Z I N A F I. Boleh kenalkan diri? Oh Aziz Hanafi ada di sini. Aziz pernah diri. Ah, ha, tak apa kalau dia <tongan> Yang ke lagi satu ialah Morali Siva Lingam. Oh, Morali. Oh, Morali. Ah, uh, juga mendapat uh, voucher daripada kami 70% diskaun. Oh, okey. Morali. Tahniah yeah. Morali. Tahniah ya. Ada kesemua lah mereka. Hmm. hmm. Morali ada di sini? Ada, ada. Ada, ada tu. Ah, nanti kami hantar ni kepada email mereka lah, ya. Yeah? Uh -huh. Alright. Okay. Okay, sama-sama. Okay, okay, terima kasih banyak, Dr. Okay eh, untuk itu uh, maka selesailah. Tuan KJ ada apa-apa lagi? Oh, saya ada yang bertanya nak beli buku yeah. saya, ada yang bertanya nak tentang khusus dan sebagainya yeah. kan. Ya. Eh uh, boleh, boleh, boleh hubungi saya, boleh hubungi Dr. Mazlan, boleh hubungi apa Arifin. Uh, kita memang ada khusus, sentiasa ada, sempat tak ada secara atas talian ataupun Secara face-to-face, face. hopefully lah lepas 4 March ni sebelum kita berpuasa, bulan 4 nanti kita dapat face-to-face face training. This is much better lah. Uh, ada ada program-program tertentu uh, dalam training. Saya punya foundation training ni makan masa selama 2 hari dan persijilan dikeluarkan oleh MPC. Uh, siapa yang berminat nanti bolehlah hubungi saya. Uh, boleh guna repeat pun boleh tak ada masalah ha, kami sama-sama we are a group dalam dalam teknologi ni we are we cannot stand alone we are in the collaborative punya ecosystem so kita perlu kita bukan bersaing tapi kita perlu berkolaborasi di antara satu sama lain bagi melengkapi the total ecosystem dia okay. melengkapi tu ni melengkapi ya yeah. dia yeah. yeah, melengkapi ah, ha, <laughs> terima kasih semua kerana sudi mendengar uh, apa, apa, nama ni uh, perbualan ataupun perkongsian ilmu yang tak seberapa daripada saya sure. okay. Okay. Okay, terima kasih banyak kepada semua uh, kerana sudi bersama-sama dalam kita punya live session. Okay untuk itu saya ucapkan terima kasih lagi sekali lagi uh, kita sudahi dengan Nabilah Taufiq Oidaya wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Okay, okay, terima kasih tuan. Okay, happy weekend semua. Terima kasih. By Malaysian Production Nation. Yes. Yeah, yeah, Revolution Nation. <laughs> okay. Ayat tu boy boy. Okay, that's it. Okay. Thank you. Salam. Assalamualaikum.